Okay, record. Can I say I can share screen size? Okey, baiklah kita akan teruskan. Kita punya perjuangan pada hari yang ketiga, which is ini adalah hari yang terakhir untuk kita uh, apa ni nak belajar berkenaan dengan power ups with Teams Education. So um, mari kita go through eh dengan lebih uh, lanjut berkenaan dengan kita punya sesi pada hari ini, iaitu uh, day three Eh, Kita akan fokus pada hari yang ketiga. So pada hari ini saya akan berkongsi bersama tuan-tuan uh, dan perempuan bagaimana kita nak Uh, memulakan dengan automation. Uh, power up classroom process di mana kita boleh automate registration process dan juga kita boleh automate follow up message. Ah uh, kadang-kadang kita um seperti mana yang <coughs> apa yang saya nampak daripada um, tenaga pengajar sebelum ni kan. Dia ada masalah dengan apa ni follow up dan sebagainya. Kadang-kadang bila dia nak follow up certain message dalam Teams tu, dia tak tahu Ha, kan? Ada setengah tu dia cakap dengan saya Wan kalau saya nak follow up Setengah mesej dalam grup saya ni Tak kiralah sama ada dalam grup bersama pelajar Ataupun grup bersama dengan Apa ni Educators yang lain Kadang-kadang saya terlepas pandang Kemungkinan saya nak baca Apa tu Conversation tu Cuma saya nak follow up macam mana tu Sama ada saya nak terima Notifications ke Saya nak baca kemudian Kepada hari ini Ataupun mungkin besok Ataupun mungkin minggu depan Uh, so dia orang tak ada cara untuk nak follow up message tersebut. kemungkinan penting eh. Kadang-kadang kita jangan fikir untuk tenaga pengajar saja. Kadang-kadang pelajar pun perlukan apa ni that kind of feature macam mana dia orang nak follow up message daripada cikgu. mungkin cikgu buat hantar announcement dan macam mana dia nak follow up balik announcement yang cikgu bagi dalam kelas. Ah tu pun penting juga ya. Kita kena belajar macam mana kita nak automate kita punya message dan juga automation registration process. Ah yang ni a bit complicated to explain now tapi saya akan terangkan kepada tuan-tuan dan perempuan sebentar lagi Macam mana kita nak automate registration process Dan apa next step yang diperlukan Selepas someone submit registration kita tu Apa ha, kita nak ha, Semuanya kita boleh automate daripada Power Automate Itu ha, kita namakan satu application Yang dinamakan Power Automate Di dalam Office 365 Di mana kita boleh gunakannya Sebagai uh, untuk uh, membina workflow kita di dalam Microsoft Teams ataupun uh, di dalam aplikasi yang lain. Itu yang pertama. Yang kedua, kita akan belajar berkenaan organize and track information in one central hub menggunakan list. Ha, ini di mana kita nak track day-to-day -day classroom progress dan juga create study plan untuk student kita nanti. Ha, yang ini pun kita akan belajar eh, berkenaan dengan list. Ha, ini satu aplikasi yang baru di dalam Office 365 dan kita akan gunanya sebentar lagi dan juga kita akan belajar berkenaan apps template for Microsoft Teams ha, di mana saya akan uh, show saya akan terangkan Sharekan kepada tuan-tuan dan perempuan bagaimana kita nak gunakan attendance app di dalam kelas kita ha, sebelum ni macam mana macam mana kita nak uh, apa ni ambil attendance pelajar ha, kita akan pergi di meeting betul tak kita akan pergi ke dalam meeting kita kena tekan three dot tu ha, lepas lepas tu kita download attendance Uh, attendance list betul tak kita kena download attendance uh, lepas tu baru kita dapat apa ni uh, pelajar punya attendance tapi kadang-kadang kita tak tahu eh sama ada bila pelajar tu join kan sama ada pelajar tu okey ke tidak kan sama ada pelajar tu apa ni ada ke tak dalam kelas saya even dia online uh, kita tak tahu yang kita tahu bila kita export report daripada ataupun kita ambil report daripada attendance tu apa yang kita nampak nama pelajar masa dan bila mereka join left join left dan sebagainya so kita tahu apa masalah mereka sebenarnya kenapa dia join kejap join kejap left kan so kita tak ada macam satu rekod yang sahih ah ha, tu penting juga eh ha, dalam ni kita saya akan terangkan bagaimana kita gunakan satu aplikasi baru ha, iaitu attendance app di mana saya dah configure bersama dengan Puan Nauli ha, sebab untuk dapatkan attendance app ni kan kita kena configure dahulu <laughs> kita kena configure dulu di dalam kita punya tenant ah uh, which is di dalam kita punya uh, politeknik dan juga uh, apa ni tenant untuk college community ah uh, kita kena configure first baru kita boleh pakai ah uh, kalau tak kalau kita cari memang tak jumpa uh, ah yeah? ya uh, so uh, that's why last week saya dengan Puan Auli dah dah create eh tapi untuk jabatan saja untuk uh, apa ni college community dan politeknik belum lagi uh, so kita kena cari uh, apa ni pihak IT Global Admin untuk setiap institusi daripada uh, politeknik dan juga college community untuk create attendance app ni. Uh, tapi saya lah macam mana dia punya kegunaannya. Alright dan juga saya akan terangkan berkenaan dengan bulletin app. Uh, bulletin app ni macam kalau kita nak uh, hantar satu announcement yang besar, uh, so kita boleh gunakan bulletin apps di mana apa ni members dalam team kita tu dia boleh tengok apa apa-apa saja announcement yang kita beri di dalam Teams. Ha, tapi dia ada dia punya terms and condition. Kita tak boleh trigger bulletin apps di dalam kelas, di dalam staff dan juga di dalam PLC punya group. Ha, hanya boleh di trigger daripada ah um, group others. Ah ha, iaitu kalau kita nak create ah uh, kelab bola sepak ke, uh, nak create kelab science and math ke, apa-apa kerap, ha, kita kena boleh kita boleh apa ni dapatkan bulletin app di dalam group tersebut. Dia tak dia bukan meant for class eh. Ah, kalau nak class, kalau kita nak send announcement, kita akan pakai announcement feature. Ah, seperti apa yang tuan-tuan eh tuan-tuan dan puan-puan tahu eh macam mana kita nak send announcement dalam kita punya kelas. Okey dan kita akan teruskan dengan kita punya quiz, feedback dan Q&A. Ha kita ada quiz juga ya. Yeah? Ah, so juga kita ada hadiah untuk siapa ah, pemenang untuk ah, quiz tiga dan teratas saja. Alright. Ah, Feedback dan juga Q&A. Dan jangan terlepas ya eh, kita juga akan memberikan um, uh, digital digital search, search, eh, untuk semua peserta yang hadir pada hari ini. Uh, kita akan bagi redemption code di mana kita boleh redeem code tersebut dan kita boleh claim daripada Microsoft site. Uh, yes, stay tune, jangan lari. <laughs> okay, alright. So, Baiklah seperti biasa, every day kita akan ada uh, lucky draw sesi. Dan di mana saya akan pergi di dalam kita punya Microsoft Teams di sini dan saya akan letakkan um, kita punya lucky draw di dalam general channel. Saya akan klik pada new conversation. So mana mana yang baru baru join pada hari ini, uh, ini cara cara saya. Kalau saya nak um, nak initiate lucky draw application di dalam kelas saya, uh, saya klik saja three dot dan pilih saja lucky draw. Dan apa nama Lucky Draw tersebut? Microsoft Lucky Draw yeah. Microsoft Lucky Draw Day 3 Number of prices satu Draw time hari ini pada pukul 12 nanti Alright So saya so akan klik preview Dan saya send di dalam uh, channel general Ha, dipersilakan eh, tuan-tuan dan perempuan, ha, sila participate dalam kita punya lucky draw. Jom. Okay. <coughs> Alright, uh, dipersilakan eh. Saya letakkan apa ni, saya letakkan lucky draw tu dalam general channel. Uh, sila cari di dalam general channel dan sila join. Uh, pukul 12 nanti kita akan lihat siapa pemenang dia. Boleh? Okay. Uh, so dalam grup kita ni kita ada dalam uh, 134 orang. Very good ya. Eh? 134 orang dalam kita punya group Kalau boleh saya nak semua join lah. Yeah. If, if, if possible dan um saya akan teruskan dengan kita punya um, agenda pada hari ini tetapi sebelum itu eh saya nak tahu eh sebelum ni kita ada belajar kan kita belajar banyak perkara dalam masa dua hari sebelum ni ha, semalam dan juga pada hari uh, hari apa eh, kita belajar hari Selasa kan hari Selasa hari pertama ha, so cuma, cuma saya nak tahu eh saya cuma nak follow up daripada tuan-tuan dan perempuan adakah kita pernah gunakan ataupun adakah tuan-tuan dan perempuan pernah gunakan mana-mana application yang saya dah ajarkan pada 2 hari lepas kepada pelajar ada tak so saya nak buatkan satu polling eh saya nak create satu poll polling di dalam kita punya still dalam general channel iaitu saya akan create satu poll di dalam forms ni cara-cara kalau saya nak create polling eh saya nak create polling di dalam kelas saya misal kata kan saya akan create polling 3Dot, tekan forms dan saya akan klik polling saya. Saya kata um, aplikasi aplikasi yang saya sudah mula gunakan bersama pelajar hadir ini ha, soalan saya untuk semua uh, peserta di sini ya eh. option yang pertama adakah kita dah try guna breakout room ya okay. pernah tak tuan-tuan uh, dan puan pernah guna breakout room bersama pelajar ataupun new feature new feature in Teams meeting. Seperti um, together mode, whiteboard, live reaction dan lain-lain lagi. Okay, dan saya add lagi satu option. Pernahkah tuan-tuan dan perempuan menggunakan stream Ha, selepas pengajaran saya 2 hari lepas stream and and the features ada banyak features eh saya saya tunjukkan semalam eh kemarin and the add options, saya akan add lagi satu um dah cuba ke apa ni collaborate in office document present life, and rehearsal dan juga planet. Ni adalah soalan saya. So saya minta jasa baik tuan-tuan dan perempuan. Pernahkah tuan-tuan dan perempuan gunakan selepas saya, saya punya training tu kan serta-merta kita translate kepada kita punya student. Kita akan gunakan bersama student kita. So sila berikan apa ni jawapan daripada puan. Ha, ya yeah. Saya letakkan apa ni kita punya polling tu di dalam general channel dan tuan-tuan dan puan-puan boleh terus akses di sana. Ha, ni kita panggil polling. Ha, ya yeah. Submit saja polling tu dan terus tekan klik submit vote dan kita akan nampak resultnya di bawah. Ha, tapi result tu secara uh, anonymous lah. Dia takkan, beritahu, dia takkan beritahu siapa. Hanya saya saja yang boleh tengok. Mari kita lihat. Ha, Sepanjang kita belajar ni daripada semalam dan juga hari Selasa, uh, ada tak kita gunakan di dalam kelas kita. Terus gunakan, ah saya tahu feature ni. Petang ni saya nak try dengan student saya. Ah uh, kan? Uh, cuba, ya. Yeah. So dalam sini kita nampak ya, yeah, uh, ada yang menggunakan breakout room dan uh, kebanyakannya dia dah start menggunakan new features in Teams meeting. Uh, bagus ya. Yeah sebab kita ada banyak features ya dalam kita punya Teams meeting ni ada together mode ada whiteboard ada live reaction kita boleh pakai spotlight seperti apa yang saya mention hari tu lepas tu kita boleh pakai apa lagi kita boleh pakai kita boleh buat Teams moderation dan sebagainya ha ni kita panggil new features in Teams meeting ya sila perhatikan kadang-kadang um, bila kita praktik kita akan tahu apa itu dia punya penggunaan dia Kadang-kadang bila pelajar tahu kan, oh ada ada apa ni cikgu ajar saya benda baru, left reaction. Uh, so orang pun suka Bila dia orang tekan, bila dia orang tekan clap hand, bila dia orang angkat tangan, so itu part of orang punya reaction instead of uh, unmute mic dan cakap dengan saya. Kadang-kadang uh, saya tanya student saya apa ni um, menyimpang kan, bila saya tengah mengajar, tiba-tiba ada orang nak bertanya lah kan, nak bercakap lah kan uh, So to avoid that kita boleh mute mereka dan mereka boleh memberikan reaction daripada segi uh, thumbs up ke bagi live ke ataupun bagi apa-apa live dan sebagainya. Uh, kita boleh buat. Uh, so apa yang saya dapat lihat di sini, uh, kebanyakan ya yeah, menggunakan new features in Teams meeting. Sebab saya percaya ya yeah, apa ni sekarang ni kita dah start menggunakan mesti menggunakan uh, online class betul tak? Uh, nak communicate dengan kita punya student mesti kita guna kena gunakan uh, Teams meeting. Uh, kalau tak macam mana lagi kan? So of course kita akan pakai kesemua feature di dalam Teams meeting kita. So dan juga saya nampak di sini ha ada juga yang start menggunakan planner. Very good eh. Uh, planner ni sebenarnya okey eh. Ada uh, daripada segi kalau kita nak plan something untuk aktiviti uh, lebih baik kita gunakan planner. Ah uh, tak kiralah sama ada daripada segi uh, kita rakan-rakan kemungkinan kalau kita nak buat aktiviti bersama pelajar, uh, dengan pelajar pun kita boleh buat. Uh, kita nak assign task kepada pelajar kita, suruh buat ini, suruh buat itu. That's why kita kena pakai planner So di mana kita boleh create task, and also yang paling penting kita boleh track Kita punya task tu dan juga student task dan sebagainya <coughs> Collaborate in office document, yes kita ada nampak sini eh. Ada dalam 10 orang menggunakan uh, office document sebagai, un untuk berkolaborasi Tak uh, kira lah kalau kita nak pakai Word ke Excel dan PowerPoint kita boleh berkolaborasi bersama-sama dengan pelajar ataupun bersama-sama dengan rakan-rakan yang lain di dalam grup kita. Okay, so saya nampak, terima kasih. Saya nampak sini ada 61 responses. So kalau boleh, saya perlukan banyak lagi. Saya perlukan apa ni, um, peserta, kesemua peserta, sila submit kita punya uh, polling tu. Sebab saya nak tahu, uh, stak, di manakah kita sekarang? Adakah kita pernah cuba fungsi-fungsi yang telah diajar sebelum ini? Uh, present live dan rehearsal ni kan uh, Mungkin ambil masa sedikit ya uh, Sebab kita baru belajar semalam Dan juga mungkin kita nak praktis dahulu Sebelum kita gunakan bersama pelajar Betul ya uh, Tak mengapa Saya faham juga Ambil masa sedikit <coughs> Okay terima kasih atas Apa ni submission Dan saya akan teruskan Dengan kita punya sesi pada hari ini. So mana-mana yang belum submit tu Sila submit kita punya polling ya uh, Sebab saya nak check Aha, apa ni sama ada kita dah mula menggunakan fungsi-fungsi yang ada di Teams ataupun tidak bersama pelajar ya especially bersama pelajar Okey baiklah saya akan teruskan kita punya sesi kita So seterusnya di sini saya nak um, check pada tuan-tuan dan puan bagaimana kita nak Uh, memulakan ataupun kita nak set reminder to follow up message di Microsoft Teams dan juga automation registration process. Tetapi sebelum itu, kita kena tahu eh uh, a one, kenapa you cakap apa ni um follow up message kan? Nak kena apa ni? Nak kena create automation untuk registration dan sebagainya. Kenapa kita perlukan ia? Ha nah, ya, yeah. yang paling penting untuk automation ni, kita akan gunakan Power Automate. Uh, Power Automate ini adalah satu aplikasi yang ada di dalam di dalam Office 365 yang ini. Ha, di mana dia akan let user to create automated workflow. Ah ha, so bisa kata kalau kita nak buat satu automation, di dalam kita punya Office 365 environment termasuk Microsoft Teams, ha, kita pun boleh buat automation. Misal katakan saya punya case, saya nak create satu registration form one. Saya nak buat apa ni uh, saya nak buat satu uh, club Eh, saya, dah buat, saya dah create club Club apa ni Club bola sepak Dekat saya punya team ni Cuma saya Bila saya nak create Bila saya nak Nak drive Participation Masuk dalam saya punya club ni Mesti saya nak kena Create Forms betul tak Nak suruh mereka Daftar dahulu Baru saya akan masukkan mereka Di dalam club saya ha, Ni kita punya Apa ni Talk eh Kita punya fikir apa Yang kita punya Plan Selepas kita Create kita punya Club bola sepak tu Of course Kita akan bagi Forms registration Kepada pelajar dan suruh pelajar tu isi sekiranya anda anda berminat sila isi dan submit form tersebut lepas pelajar tu submit saya akan extract report daripada Microsoft Forms dan saya akan akan invite pelajar tu satu persatu ke dalam kelab saya di dalam Microsoft Teams betul tak ha ini kita punya uh, manual proses, apa yang kita fikirkan apa yang kita boleh buat uh, di dalam uh, Office 365 dan juga di Microsoft Teams ha, ini sebenarnya plan saya nak create forms Lepas saya create frog, apa yang saya nak buat? Saya nak terus masukkan pelajar saya ni pergi ke club yang saya create tadi. Tetapi saya tak nak masukkan secara manual. Boleh tak saya nak automatekan dia? Ah ha, nak automatekan saya punya workflow ni. Bila pelajar tu submit saya punya forms, dia orang akan terus automatically masuk ke dalam team saya tanpa invitation daripada daripada saya secara manual. Ha, ni kita panggil power automate. Di mana kita boleh automate apa-apa saja progress ataupun workflow di dalam kita punya Office 365 environment Kadang-kadang macam semalam Eh semalam ke? Ya semalam Ada peserta kata Wan Kalau Apa ni saya send apa saya lupa dah Soalan tu Pasal automation jugalah that's why I mention pasal apa ni power automate Sebab dia kata Wan boleh tak kalau saya nak terima satu notifikasi Sekiranya uh, ada seseorang ni email saya Ataupun email saya berkenaan dengan approval process Boleh tak saya dapat uh, dia punya notification Kadang-kadang saya tak, tak sedar sama ada saya dapat ke tidak email tu. Ha, ya. Yeah? Ha, so, kita boleh menggunakan Power Automate untuk mendapatkan notification tu. Ha, so, kita kena configure dahulu dia punya automation. Apa yang kita nak? Nak terima notification ke? Nak terima apa ni? Um, nak terus masukkan ataupun kita nak automate something proses yang kita nak tanpa menggunakan manual. Manual punya cara ataupun manual punya proses. Kita kena buat one by one, kena key in one by one sebagainya. Ha, kita boleh gunakan melalui melalui Power Automate. So itu kita, kita akan belajar. Yang pertama saya akan tunjukkan demo berkenaan bagaimana kita nak follow up message. Ha ya, yeah. ini sangat common ni eh, di kalangan uh, peserta di uh, Microsoft Teams. Okey, saya akan kembali balik di dalam Teams kita. So misal kata eh saya punya um, kita akan pergi di dalam general channel kan. Bila saya check dalam saya punya channel ni, kemungkinan ada satu conversation yang saya nak savekan dia. Ha, saya akan cari eh, mana-mana saja. misalkan ha, kata kalau ada. Mana ha, saya ada perasaan. Ah, misalnya, kan, ada someone di dalam channel kita, tak kisahlah dalam private channel ke, dalam general, apa ni, dalam uh, standard channel ke kan. Ha, mesti ada someone post any message termasuk kita punya student. misalkan ha, kata kan, kalau student ni, dia tengok kita punya announcement ataupun kita punya conversation. Oh, ini adalah sangat penting tapi saya nak reply nanti. Ah ha, bukan sekarang. Ha, Kebanyakan kita ada kerja lain kena buat, betul tak? Ha, macam kita kan, kita sebagai guru kita tengok pelajar ni punya apa ni conversation, cikgu boleh tak saya tanya apa ni apa ni soalan ni cikgu? Okey, mungkin bila saya baca message dia, saya tak nak baca sekarang. Ha, mungkin saya nak baca kemudian. Di mana saya nak follow up dia punya message kemudian bukan sekarang. Ha, okay okey. So, macam mana kita nak follow up mesej student tersebut ha, bila dah banyak sangat conversation dalam kita punya channel ni ha, mulalah kan ada sampai nak scroll ke bawah lepas tu kita kena cari mesej apa ni student kita balik tu kan kadang-kadang ha, kita pun terlupa ha, tu ialah penting kita terlupa ha, macam saya kan saya kalau nak macam nak follow up mesej budak ni misalkan katakan, ataupun pelajar ni dia akan kita akan tengok okey nantilah saya saya follow up bukan sekarang lah ha, mulalah kan kita buat kerja lain bila petang tu kita dah lupa ha, tiada notification Tiada apa ni follow up message dan sebagainya. Tiada apa-apa notifikasi daripada Teams diberikan untuk saya. Dan saya akan lupa sampai bila-bila. Ah -bila. ha, kan. Ha, saya kata kalau saya nak follow up satu message yang penting daripada Encik Arifuddin, bisa kata ni. Dan ini kita punya previous practice. Ah ha, ini apa yang saya dapat daripada guru-guru uh, ataupun educator sebelum ni. Ah ha, one, kalau saya nak follow up message, saya akan save di punya message. Macam mana saya nak save? Saya akan klik tiga three dot dekat sini dekat depan punya message ni kan klik three dot dan saya akan save this message. Ah bila saya save this message dekat mana message tu akan save dia akan save di dalam kita punya under profile kita ni. Tekan profile ada save. Ah ha, tu dia. Ah ha, ini kita punya apa ni um practices eh kita punya apa ni practice bagaimana kita nak follow up. Tapi kalau kita terlupa macam mana? Tiada notifikasi tiada notification untuk kita remind kita baca mesej tersebut. Susah kan? Ah ha, memanglah kita boleh save tapi kita tak ada reminder. Ha, seperti mana juga di dalam kita punya Ask the Expert channel ni. Ha, nampak ya? Ada pelbagai soalan, ada macam-macam soalan yang saya nak follow up. Tetapi saya nak check kemudian. Dan kemungkinan saya ada ha, akan saya nak minta team ni remind saya kemudian bukan sekarang. Ha, kan? Tapi jangan buat macam ni. 3. Save. Kalau save, kita save lah dan kita boleh check di mana? Kita akan check di sini. Misal kata saya nak save satu soalan ni daripada puan uh, Surya Adliza Ad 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 dan saya tekan three dot dan saya save. Bila saya save message ni, dia akan uh, dia akan store di mana? Dia akan store di dalam profil saya under save punya option. Bila saya tekan save, ah uh, ni semua message-message yang saya save sebelum ni. Itu kalau saya ingat. Ya, kalau saya ingat nak follow up. Kalau saya terlupa macam mana? Ah ha, yang itu yang pertama ya. So di sini saya nak nak jelaskan kepada tuan-tuan dan perempuan kita boleh create automation untuk follow up message. Ha, yang pertama, kalau ikutkan dalam Teams kita ni, saya belum configure lagi. Ha, kalau kita nak dapatkan ia, ya, kita kena configure dahulu, baru kita boleh pakai. Boleh ya? Tiada option untuk follow up message di sini. Tiada. Dan juga di sini pun tiada. Tak ada option ya, follow up message. Memang tak ada. So macam mana kita nak create Ah, ha, yang pertama sekali, step yang pertama, kita kena klik di mana? Di dalam three dots. Mana-mana ha, yang encik tuan-tuan dan puan nampak di sini, ini adalah more option di mana kita boleh add apa-apa application yang ada di dalam Microsoft Teams. Dan saya terus search dan saya akan search untuk approve approval pula. Um Power Automate. Nampak ya? Ni dia. Power Automate application. Alright. Bila saya klik saja power automate dan saya add ah terus ada keluar eh, power automate di sini nampak tu. Ada satu um, ikon yang baru power automate yang saya add di dalam di, di panel saya ni. Okey, misal kata kan, bila saya klik power automate ni, saya klik pula dekat ikon yang lain kan. Misal kata Teams. Yeah, saya tekan dulu. Malaysia ni untuk pertama kali eh dia terus setkan kita punya region dulu Okay get started okey dan so sebelum saya deep dive into power automate kan saya kata kalau saya klik apa ni ikon yang lain di dalam team saya ni saya pergi ke teams ah tiba-tiba saya punya apps hilang wan ah mana saya punya apps power automate tadi dah hilang ah itu adalah disebabkan kita tak pinkan dia di panel sebelah kiri ni Ah kalau kita nak pinkan dia, Ha, kita cari balik aplikasi tersebut. Power Automate. Okay. Ha, bila dia dah, dia dah appear dekat sini kan, kita right click dan kita pinkan dia. Ha, jangan bagi dia hilang. Ha, mungkin saya nak gunakan dia um, agak often lah. Boleh dikatakan setiap hari dan setiap masa. Saya nak gunakan dia. Sebab saya nak buat automation. Ha, kan? Bila saya klik mana-mana ikon di sini, saya kata saya klik Teams ni, eh? Ha, ikon tu still ada. Dia tak hilang. Sebab apa? sebab saya dah pinkan dia di panel sebelah kiri. Mana-mana ha, aplikasi yang kita nak pakai kan, planner ke, power automate ke kan, ha, kita boleh pin dia di sebelah kiri ni. Tak ada masalah. Dan juga kita boleh drag and drop. Sekiranya perlu. Letak atas ni ke, letak bawah ni kan sebagainya. Okay, dan kembali-balik di sini, power automate. Di mana saya nak create follow up message. Ha, ya, yeah. So, ini dia punya main page eh, di dalam Microsoft Teams selepas kita add power automate di mana kita boleh create kita punya automation start from scratch daripada mula ataupun kita nak menggunakan template yang dah ready di sini. Ha ya, yeah. kadang-kadang bila kita fikir kan, Wan saya sebenarnya susahlah nak start dengan uh, start from scratch sebab saya tak faham dia punya flow macam mana. Ha, kalau kita nak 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 dapat kefahaman lebih lanjut, kita boleh tengok template yang dah ready. Ha, dia dah bagi tahu eh, notify a team when new response is submitted. Ha, maksudnya kalau ada sesiapa peserta submit form daripada Microsoft Form, dia akan remind saya di dalam Teams. Ha, ada orang submit form saya. Ha, kan? Ha, ini kita panggil automation. Tak perlu lah kita nak kena pergi forms, nak tengok berapa orang dah submit ya. Ha, kan? Kadang-kadang kita, macam mana cakap? Kita ada banyak kerja nak buat. Kadang-kadang bila kita nak check balik forms ni, sama ada dah ada orang submit ke, berapa orang dah submit, kita tak tahu. Nak tahu, kita kena pergi forms, buka office, pergi forms, check berapa orang dah submit. Ha, tetapi kita dah ada kita dah ada kemudahan iaitu Power Automate. Ha, di mana kita boleh manage apa-apa saja workflow yang kita nak. Okay, so untuk ketahui lebih lanjut berkenaan dengan kita punya uh, template, misalkan uh, kita boleh tekan saja di create. Nampak eh, bila saya uh, tekan saja create, dia akan list out eh, dia akan list out di sebelah kiri kita. Ada pelbagai template yang disediakan oleh Power Automate. Uh, top picks eh, uh, ni paling top pick daripada um apa ni user yang menggunakan power automate notify a team member yang tadi tu eh ya? notify a team member when a new forms response is submitted ah ha, dia bila apa someone respond dekat forms dia akan terus notify kita dalam teams di activity ha, ada someone apa ni dah submit oh, okey bagus ha, lepas tu baru saya pergi check ah ha, kalau tak ada orang submit tak payah check kan buang masa ha, kan seperti mana yang lain juga ada pelbagai um Uh, automation yang kita boleh gunakan di sini tanpa menggunakan coding eh bila kita fikir pasal automation ni ah wan adakah kita perlukan coding tak perlu kita perlu fikir kita punya logic sense apa yang kita nak saja dan kita boleh automate kita punya workflow uh, workflow tersebut alright so yang sekarang ni saya nak cari follow up message okey bila saya klik all template okey di bawah ni ada satu lagi ah ha, ini yang kita nak pakai ni follow up on a message di dalam Microsoft Teams. Bila satu message ataupun saya nak nak follow up satu message di Teams, dia akan bagi saya reminder. Mungkin hari ini, mungkin 30 minit akan datang ataupun mungkin next week dan dia akan remind saya balik pada hari yang saya set tadi. Ha, ini dia punya flow dia. Saya ambil message yang saya nak follow up tu, pergi balik, pergi kepada masa bila saya nak follow up dan dia akan remind saya bila masa tu akan datang. Alright, saya akan klik follow up message. Okay, make sure that kita punya Microsoft Team ni is already signed in. Ah, uh, sekarang boleh lagi eh Saya klik, klik plus dahulu. Ah, uh, kalau lebih kali bila kita klik plus, dia akan automatically baca kita punya apa ni? Kita punya ID, which is kita punya email lah yang kita pakai sekarang. Uh, tak perlu lah kita nak kena sign in dan sebagainya. Ah, uh, kalau dia suruh sign in, uh, sila pakai uh, uh, apa ni? Email yang kita gunakan untuk Microsoft Team sekarang. Alright. Bila dah dah ready, dah sign in kan, dia akan jadi macam ni. Icon ready ni. Ah ha, verify connection ya. Dan juga kita akan klik continue. Alright. So di sini ha, di mana kita boleh edit ya. Kita boleh edit kita punya flow tu nanti. Ah ha, tetapi bukan sekarang. Saya akan tunjuk kemudian. Yang penting saya nak tunjuk kita punya apa? Kita punya rangka dahulu. Apa dia punya output ya. Bila saya create flow Dan saya punya flow dah ready. Mudah kan. Ha, your flow has been created dan saya klik done. So kembali balik dekat team tadi. Misal kata saya nak follow up satu message di dalam ask the expert channel. Iaitu um, message daripada Puan Surya Adliza misal kata kan. Uh, saya klik three dot. Uh, seperti mana? Sama juga step dia. Klik three dot. Dan kalau tak nampak di sini eh kita pergi kepada more action. Ah ha, bila kita tekan more action, kita akan nampak satu fungsi yang baru dinamakan follow up on a message. Ah ha, inilah yang flow secret tadi. Dia terus keluar di sini. Boleh ya? Eh? Bila saya klik dia akan keluarkan satu paparan. And do you want to be reminded? Ah ha, mungkin saya tak nak baca sekarang, saya nak baca nanti. Ah ha, mungkin 20 minit 20 minit nanti ataupun mungkin lagi sejam. Ataupun mungkin lagi 3 jam Ataupun mungkin besok lah kan ha, Mungkin hari ni hari saya masih busy, besok dia kiriman saya Ataupun in a week ha, Ini cara-cara kalau kita nak um, set reminder untuk follow up Misal kata saya nak set reminder follow up untuk 20 minit akan datang ha, Sebab sekarang, sekarang ni, saya dalam meeting Tiba-tiba saya terbaca pula kan, dalam meeting ni kita biasalah Macam saya ni kadang-kadang dalam meeting ni, saya mati multi tasking Saya baca email saya kadang-kadang baca dalam tim dan sebagainya kan. Tiba-tiba saya ternampak mesej penting. Ah, tak apalah. Saya akan baca kemudian. Ah, so, saya set dalam masa 20 minit akan datang dan saya submit. Bila saya submit, what happen? Ah, kita tunggu je lah. Eh. Tunggu sampai 20 minit. Nanti kita akan dapat satu notifikasi di dalam chat. Bukan di activity eh. Di dalam chat. Ah, dia akan chatkan kita berbentuk automation di sini nanti. Ah, kita tunggu eh. Kita tunggu dalam masa 20 minit. Dia akan chat dengan kita. Dia akan remindkan kita di dalam chat space. Okay, misal kata ada lagi satu soalan daripada cikgu-cikgu. Wan, contohlah Wan. Tadi kamu kata bila awak tekan three dot. Ya, yeah, three dot. More action. Follow up message. Kan. So, di sini. Saya nampak di sini kan hanya 20 minit. Satu jam. Kalau saya nak tukar dia punya masa ni boleh tak? Ha, misal kata kan dalam 20 minit ni. Saya nak tukar dalam masa 30 minit. Macam alang-alang kan 20 minit. Kenapa tidak 30 minit? Betul tak? Satu jam ni saya nak tukar kepada dua jam akan datang. Boleh tak? Saya nak customize saya punya masa untuk um, follow up message ni. Boleh. Tak ada masalah ya. So kalau kita nak customize kita punya follow up message ni. Di mana kita kena pergi? Ah, ha, Kita kena kembali balik dekat kita punya power automate. Di sini tempat kita create dan update dan juga edit kita punya workflow kita. Okay, bila saya klik power automate, kita akan nampak satu automation yang saya create tadi. Yang ni eh. Follow up on a message. Ada satu saja so far. which is yang tadilah. Ya. Yeah. Saya klikkan dia. Dan saya klik eh. Saya klik follow up on a message. Okay. Dan saya klik edit. Nampak? Ada satu uh, fungsi yang dinamakan edit. Bila saya klik edit. Dia akan terus jump di sini. Workflow. Ini kita panggil flow eh. Kita punya flow. Di mana... Um, saya ambil message daripada Teams Dan dia akan setkan masa Dan dia akan remindkan saya balik di dalam Teams Di dalam chat channel, eh chat punya space tu Okay, so kalau kita nak edit dia punya card tadi tu Kita panggil adaptive card di mana untuk kita edit dia punya uh, Soalan tadi tu kan uh, Kita kena klik di sini Ya, yeah? for a selected message Dan kita boleh edit dia punya adaptive card Yang tu kita panggil adaptive card ya yeah? Di dalam apa ni, Power Automate bila saya klik edit additive card dia akan keluarkan card yang macam ni ah ha, exactly sama kan sama dia punya card yang kita keluarkan tadi di dalam teams tu ah ha, kalau nak edit kita klik saja di column yang ini ataupun di space uh, 20 minit ni kan kita klik nanti dia akan keluarkan dia punya elements ataupun properties di sini ah ha, kalau kita nak tukar masa ini dia di bawah kanan ni daripada 20 minit kan saya nak tukar 30 minit Ah ha, tetapi jangan lupa tukar dia punya wording eh dia punya word pun tukar juga. Ha, kalau kita letak 20 minit ah ha, tetapi dia akan tetap baca value dia. Ah ha, ini dia punya value. Ini dia punya perkataan saja. Okey jangan lupa tukar dua-dua ni. 30 minit. Misal kata yang kedua ni saya nak tukar 2 jam. Dan kita kena letak dia punya minutes dia adalah 120 minit. Mudah ya. Ha, lepas kita dah ready tu kan kita dah set up kita punya masa dan dan juga word tu jangan lupa tekan save. Save card kita. Kalau tak, dia takkan save kita punya additive card. Jangan lupa tekan ya. Ha, dia bukan auto save. Bila saya klik saja save card. Save. Dan siap. Itu je. Ha, ini cara-cara kalau kita nak uh, edit kita punya additive card dalam kita punya power automate tadi tu. Ataupun dalam kita punya uh, follow up message tu kan. Bila saya klik balik pada Teams. Lihat ya. Saya akan follow up mana-mana message. Misal kata saya nak follow up message um, uh, Puan Nik eh. Ya? baru saja. Saya tekan three dot. Dan saya akan pergi kepada more actions. Follow up on the message. Ha, nampak ya? Kita tukar. 30 minit dan juga 2 jam. Itu sahaja. Uh, saya nak eh. Saya nak semua tuan-tuan dan perempuan sila praktikkan sekarang. Saya bagi masa dalam lima uh, minit untuk kita create kita punya automation process. Ha, jom. Kalau ada apa-apa persoalan, sila bertanya dengan saya. Saya akan tolong. Ha, jom kita buat sama-sama. Mudah ya? Dia punya step dia, jom cuba sama-sama. Kalau kita tak cuba, kita tak tahu. Jom. Dalam call kita ni, kita ada dalam 155 orang. Ah, ha, jom. ini ha, sangat penting. Eh. Kalau kita nak follow up message, misal katakan nak follow up message student ke, nak follow up message kita punya rakan kita dalam grup. Ah, ha, ini penting. Kadang-kadang tak adalah lah. kita nak kena scroll balik kan. Cari balik message tu susah nanti. ini ha, kita nak, saya nak mudahkan. Eh. Memudahkan kita punya cara hari-hari bekerja. <coughs> ha, tapi kita kena set dahulu. Kalau ada soalan, bagi tahu saya. Ya. Sila ambil mic tu saya kan tolong. saya akan cik Wan. Ya Puan? Ah uh, dekat saya punya tolong. table apa dekat saya punya tak ada three dots ke sebab saya Tak ada. Ada three dots? Ah. Uh ah -huh. uh, puan Sejak gunakan saya. ID apa? ID ni uh, As asal boleh guess. gunakan ah uh, bukan bukan apa ni email. Kalau boleh gunakan email uh, email institusi puan. Ah, yang Email yang tu siar tak ada. Ni saya dah share kan. Kat chat. Oh, okey hmm. Tengok eh. Tak ada. Ada screenshot? Eh, saya dah hantar. Ha, hmm, ah, peserta lain pun semua kata tak ada. Tak ada 3 dot. Okey, kalau tak ada 3 dot, cuma klik ah uh, cuba klik pada ada tak apps di sini? sini, ada. sini, ada. Tak ada. sini pun tak ada. Pun tak ada. Uh, saya rasa semua orang tak ada kot sebabnya kita kan uh, masuk kepada power JPK uh, JPKK kita bukan yang kita owner bukan platform organisasi uh, kita orang kot ah uh, bukan uh, bukan pun actually kalau ikutkan apa ni uh, semua apa ni sama ada tak kisah lah kalau kita pakai ID institusi ke JPKK JPK, uh, ke kan uh, kita boleh gunakan apa kita boleh add Another application dalam teams Apa-apa saja apps dalam Microsoft Teams ha, Sebab ini pun Power Automate ni adalah satu aplikasi daripada Microsoft Bukan daripada aplikasi luar ha, Daripada, kiranya ini adalah aplikasi daripada Office 365 Kita boleh guna ha, ha, Saya tak pasti kenapa tak ada 3DOT ha. Mungkin dia set polisi di mana um, Cikgu tak boleh add application di dalam teams ha, Yang tu saya suspek lah Saya tengok eh. Lah. Tapi kalau organisasi hmm. punya platform ada? ah uh, kalau buka JPKK punya ni tak ada Oh jabatan uh. saya pun pakai JPKK gap boleh je saya pakai Itulah. ada JP, JP, JPKK sebab kita gas kot hmm. ha, uh, tu lah, kan kita test ah uh, itu uh, saya. sebenarnya sebenarnya kita ada instruksi masing-masing kita bukan nanti pakai JPKK punya organisasi so kita hmm. punya organisasi memang rasmi Uh, tapi kami bukannya di bawah JPP Kami di bawah di politenik masing-masing secara rasmi memang kita pakai of Microsoft Office 3 uh, 365 punya tu. Uh, tapi kita as a guest di bawah Itu yang masalah. Kalau kita masuk ID sebagai JPP memang kita dapat. Oh sebab kami semua guest lah kan. Tak boleh yeah. buka kan. Kami a uh, tip, uh, politeknik masing-masing. Politeknik masing-masing. Okay. Yes. Faham. Faham. Okey, so macam ni, actually, actually biasa terangkan eh. mungkin ada sebilangan daripada peserta dah masih tak dapat apa yang saya nak terangkan. So, actually dalam Teams ni, ya, yeah, sekiranya dia bukan pasal JPPKK, bukan pasal kes sebagainya, bukan eh as long as kalau kita pakai ID institusi ke JPPKK ke kita dapat access the fully experience of Microsoft Teams sebab kita ada license ha, itu paling penting kita ada license kalau kita tak ada license kita tak boleh uh, kita tak boleh ada pelbagai benda yang kita tak boleh tak boleh create kalau kita pakai Gmail ke pakai Yahoo ke memang kita tak boleh create apa-apa dalam Teams ada banyak limitation dan sebagainya untuk guest tadi macam cik uh, tadi did uh, mention pasal guest guest itu adalah apa ni uh, point untuk dalam group saja. Dia bukan meant for application yang ada di dalam Teams. Sebab Power Automate ni adalah satu aplikasi daripada Office 365 environment di mana semua cikgu-cikgu boleh pakai. Kemungkinan eh, kalau kita tak nampak apps di sini ataupun three dot di mana kita tak boleh apps apa tak boleh add additional application termasuk apa-apa saja aplikasi daripada Office 365 Maksudnya kita punya apa ni IT admin sama ada di college community ataupun politeknik disetkan kita sebagai guru tak boleh add apa-apa application di dalam Microsoft Teams. tuan-tuan uh, uh, saya nak explain sikit. Uh, sebenarnya kita sudah masuk uh, as a guest di dalam CPKK uh, kita tak boleh guna sendiri punya sudah kita sudah masuk oh, dalam room. Eh, uh, okay, kita okay, sudah okay, masuk ini. room. Okey, faham, yes. faham, faham. Nah, saya faham. Okey, so saya nak, nak tanya, kenapa kita nak gunakan uh, apa ni? Kenapa kita nak masukkan sebagai gas ya? Boleh saya tahu tak? Tak, kita memang bukan di bawah JPPKK. Maksudnya kita organisasi di bawah politeknik atau college community masing-masing. Walaupun rasmi. Oh, uh, okay. uh, so kita, kita, ada, uh, kita kesinapungan dengan JPPKK. Hmm, mmm. Hmm. Saya faham. So kalau kita sebagai guest masuk ke dalam organisasi yang lain, yes of course kita tak boleh add application. Ah uh, melainkan kalau kita pakai uh, apa ni ID rasmi kita, uh, bukan kita masuk secara guest, uh, yang itu kita boleh join. Ha, itu jawapan dia. Uh, ada yang dah siap buat? Ada Memang yang tak boleh buat? Sebab hmm. kita guest. Memang tak ada yes. pun Cik Wan. Memang tak ada. Hmm okey okey. So kalau macam puan contoh kalau macam puan uh, Rony nak ajar uh, moring-moring kita pakai idea apa? Saya pakai yang um, politeknik punya lah. Uh, ah memang, so kita memang kita ada council sendiri memang ada tridok tu memang ada. Tapi untuk yeah. yang Khusus ni, memang tak ada. Yes, itu faham. Okey, now saya faham. Totally. Thank you Encik Wong Sibu. Ha good yeah, clarification ya. Yeah. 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 Thank yeah. you so much. So saya faham. Ha, bukan kalau kita guest untuk sesi saya ni, ah ha, memang tak boleh. <laughs> Sebab kita gunakan, kita masukkan sebagai guest. Maksudnya kita punya ID ni masuk sebagai guest bukan dalam group. Tadi saya salah faham. Saya ingatkan dalam group tu sebagai guest. Ha, ah yeah. ya. Ha, kalau kita nak pakai ha, nak, nak trigger kita punya power automate tu ataupun follow up message ataupun add mana-mana application, kita kena pakai kita punya ID politeknik ataupun institusi. Ah ha, baru nampak. Ha, di mana kita kita pakai ID tu untuk mengajar bersama pelajar kita. Okey. Ha, right. Cik Wan, yeah, saya. Yeah. it seems to kalau kata kita kita ngajar student kita sama mm. juga yang dia dia tak akan nampak benda tu kan kalau uh, sebab kita yang owner kan kita nampak lah three tu tapi uh, student tak, bila dia buka dia tak nampak apa pun kan student kalau dia buka so, dia, kalau dia gunakan ID sama sama tenant dengan puan mereka nampak juga boleh nampak ha ah boleh dia nampak dia juga ada dia, dia ada pun ada boleh ID dia sendirilah ya yeah, betul tetapi kena pakai training yang sama lah macam Puan tu Kena pakai ID yang sama Which is ID sekolah kita ataupun ID institusi Awak nampak Haa boleh ya, betul. Ha, betul. Balik, ya? Ha, Tapi tak apa kalau kita tak dapat nak guna kepada hari ni tak apa Kita boleh ha, cuba kemudian menggunakan ID kita yang lagi satu tu Which is ID institusi Dan kita pun ada video rekaman Step-step dan sebagainya Boleh ya Alright so saya nampak juga ada yang dah siap Haa bagus dia actually senang je Dia punya flow dia tak susah Haa dia punya flow tak tak memeningkan kepala dan Senang nak nak faham Ha, itu hanyalah untuk basic yang saya akan ajar Untuk apa ni pada peserta Alright, thank you so much for the participation Dan saya akan teruskan Kepada kita punya demo yang kedua ha, Tadi kita dah belajar macam mana kita nak follow up Message dalam Teams ha, Tapi kalau kita nak cuba yang lain, Wan Kalau saya nak buat apa ni Nak dapatkan notifikasi daripada email Saya katakan kalau ada orang, ada orang hantar email Ada sesetengah orang ataupun specific person yang hantar email kepada saya dia akan notify saya dalam Teams. Boleh ke tidak? Ah ha, boleh tak ada masalah. Ah ha, yang tu kita kena fikir. Flow apa yang kita nak dan kita pergi ke uh, Power Automate dan kita boleh configure sendiri. Ha, tetapi untuk um, nak nak buat apa ni flow dengan lebih advance mungkin kan? Ada banyak flow saya ni sebenarnya nak kena hantar ini, nak kena submit ini, nanti orang tu dapat approval dan bos saya approve, dapat approve, kita akan dapat notification. Ha, kalau kita punya flow tu, membabitkan flow yang besar dan kita perlukan uh, skills, that skills, uh, so kita kena adakan lagi satu training untuk power automate. Ha, di mana pihak kami pun boleh mengajar tuan-tuan dan perempuan untuk bina apa ataupun untuk create power automate dengan menggunakan eh menggun, apa ni nak create workflow dengan menggunakan power automate Ha, kita boleh ajar jugalah tapi untuk kelas yang lain, ha, bukan kelas yang ini. Yang ini hanyalah untuk basic dan juga apa yang kita boleh gunakan dengan lebih pantas menggunakan Power oh, Automate di dalam Teams. So yang kedua, saya nak tunjuk eh, bagaimana kita nak automate. Ah ha, ni automate yang lain pula, event registration. Okay, so saya akan tunjuk eh flow saya sekarang ni. Saya akan bagi satu senario. Saya ni sebenarnya cikgu ya eh. Misal kata saya ni, saya ni cikgu apa? Cikgu kelab uh, science sains dan matematik. Ha, saya ada satu kelab di, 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 dalam saya punya kelas tu. Kan? Saya ni kelab sains dan matematik. And then saya nak krik. Bila saya nak, dah, dah, habis apa ni krik kelab saya ni, saya nak hantar satu registration bersama pelajar saya. Ha, kan? Bila saya nak hantar registration, di mana pelajar tu, dia akan dapat link registration daripada Microsoft Forms. Lepas mereka isi, So what happen? Lepas ha, mereka isi, saya nak pelajar ni terus masuk ke dalam club saya di dalam Teams serta-merta tanpa saya add mereka secara manual. Itu ha, saya punya flow lah, simple flow je. Saya ada club, club sains dan matematik. Saya dah create dah dalam Teams. Ha, cuma saya sekarang ni, saya dah create club dalam Teams dan juga saya dah create registration form di dalam Microsoft Form. Ha, lepas tu saya blast lah, saya punya poster kan ha, Saya punya poster ke, pamphlet ke kepada student saya Dan siapa berminat, sila join Tapi kena register dahulu Lepas register, mereka akan terus masuk ke dalam club saya Haa kan, ha, kemungkinan Lepas mereka register tu, mereka akan dapat saya punya email Haa terima kasih kerana register Dan saya saya di sini juga, saya akan terus masukkan anda Ke dalam club rasmi kita, di dalam teams Haa nampak eh, ada tiga benda Forms Lepas tu saya nak hantar mereka, mereka punya email confirmation. Terima kasih. Dan yang ketiga, terus masukkan ke mereka ke dalam Teams. ini ha, saya punya flow sendiri. ya Contoh. Dan apa yang saya perlu buat, saya akan pergi kepada Teams dahulu. Di mana saya akan create satu club. Ya. Create ya. Club kita apa yang kita nak, nak create kelas ke kan. Nak create PLC ke staff terpulang. Tapi untuk kes saya ni, saya nak create club, ah uh, club science dan matematik. Alright. Club Science and Math. Dan saya copy dan saya paste saja kan. And private club. Dan saya klik next. Dan saya skip dulu. Tak perlu kita nak invite student tu satu per satu. Ah, pergi tekan three dot. Ah, add member. Ah, apa ni invite mereka satu per satu. Ah, misal katakan saya blast. Saya blast apa ni apa tu form tu so, kepada semua pelajar dalam institusi. Tak mungkin saya nak extract report form tu so, saya kena masukkan mereka satu persatu. Misal katakan ada 100 orang, 300 orang nak join. Ah ha, letih kita ya, nak kena add satu persatu pelajar itu masuk dalam kita punya group. Tak perlu. Sekarang tiada lagi. Semuanya kita boleh automatekan dia. Saya dah create ya. Saya dah create team saya. Step yang kedua, saya pergi kepada Office 365 portal saya dan saya akan create forms ah ha, untuk registration pelajar. Saya pergi kepada forms saya tekan drop down button, create new forms. Okey. Lab. Ini tajuk dia eh. M A T M A T. Kita nak tadi. And math. Okey. Ha, ini kita punya tajuk, saya copy dan paste saja. Dan soalan yang pertama, siapa nama pelajar kan? Ha, nama pelajar name. Selalunya ini kita punya apa ni registration form kita akan include lah ha, email. Email pelajar. Ha, tetapi misal kata kalau saya nak invite hanya um, student eh. Hanya student di dalam institusi saja. Tak perlu kita nak kena letak mereka solusikan nama pelajar. Ha, siapa nama anda ha, dan tak payah ya. Eh. Email saja dia boleh, dia boleh terus detect nama pelajar tu siapa tak perlu kita nak kena tekan add new kan to the name tak perlu eh sebab kita nak hantar form ni hanya untuk organisasi saja ya yeah? ha, kalau kita nak hantar dekat external people kan ah ha, so kita nak letaklah nama pelajar dan sebagainya ha, kalau kalau kita pakai ID institusi dan kita perlukan pelajar tu pakai ID institusi juga tak perlu kita nak letak student name letak email pun dah cukup ya yeah? letak email saja dia akan terus detect siapa pelajar tu, nama dia dan sebagainya. Okay, so untuk kes saya ni, saya nak hantar ni hanya untuk institusi saya saja. Email. Tak perlu nak tulis, tulis apa ni nama pelajar dan sebagainya. Tak perlu. Dan next question saya ialah, lepas email apa lagi? Apa kos dia kan? Apa ni fakulti lah, saya fakulti. Apa dia punya fakulti? Yang ni, yang ni memang kena letak lah. sebab dia takkan baca fakulti. Dia hanya baca email dan teruskan nama saja. Fakulti. Ha next apa lagi? Ha, terpulang pula berapa banyak kita nak soal di dalam forms terpulang apa-apa saja kita boleh letak. Bila kita kita punya forms dah ready kan, kita kena make sure that sharing dulu. Kita punya sharing sharing punya sharing punya polisi ataupun sharing punya permission. Kalau ikutkan by default only people in your organization can respond. Ha, maksudnya lah kan. Kalau student yang nak join, mereka kena kena register menggunakan ID mereka ataupun ID institusi, email institusi baru mereka boleh akses form tersebut. Kalau kita nak apa ni nak invite orang luar, kan? Kita kena klik dekat permission ni dan klik pada anyone can respond. Ataupun specific people saja kemungkinan. Okay, so untuk kes saya ni saya nak letakkan only people in my organisation boleh respond untuk form saya. Okay, done eh? So, saya punya form dah ready. Dan sekarang ni, bila form saya dah ready, saya dah create saya punya kelas, ataupun kelas pula, club. Dan saya akan pergi ke mana? Saya akan pergi kepada Power Automate pula. Di mana saya nak buat automation di sana. Okay. Nak menggunakan Power Automate, masuk dalam Office 365 portal. Dan kita akan cari, kita tekan All Apps. Dan lihat kepada Power Automate. Ah, ya. Yeah. Bila saya klik Power Automate, dia akan bawakan kita di dalam Power Automate punya page di sini. Ha, kalau kita nak tengok mana-mana flow ataupun Power Automate yang kita dah pernah configure sebelum ni, kita boleh klik pada My Flow. Ha, My Flow ni kan semua automation yang saya create termasuk follow up the message tadi. Follow up on a message dalam team tadi tu kan. Ha, ni saya create tadi. Kalau kita nak create new flow, kita tekan saja create di sini. Haa, nampak tu? Dia akan bagi kita template lah. Macam tadi juga. Sama je. Ha, cuma experience dalam Teams ni, dia bukakan Power Automate ni dalam Microsoft Teams. Actually, dia punya facility dia sama saja. Tak ada beza, ya? So, sekarang ni, saya akan klik ada beberapa option yang kita boleh pilih, ya? So, biar saya zoom sedikit. Kalau kita ha, tekan klik pada Automate Cloud Flow, ni apa maksud dia? Okay triggered by a designated event. Ha ini saya akan gunakan untuk saya punya flow tu nanti untuk registration. Automated flow ya. Eh. Automated cloud flow. Tak perlu kita nak kena manually trigger dan sebagainya. Unless kalau kita memerlukan apa ni triggered manually as needed. Ha maksudnya kan peserta dia ataupun kita kena trigger dahulu baru dia akan jalan flow tersebut. Ha faham tak? Ha ni kita panggil triggered manually. Yang ini automated. Lepas pelajar tu submit kan dia akan terus automate pergi masuk dalam saya punya club dan mereka akan dapat email daripada saya. Kalau trigger manually maksudnya kan bila orang tu dah hantar, okey, saya rasa orang ni dah hantar apa ni, dah hantar apa ni, dah hantar apa ni forms kan, registration. dan saya akan mulakan saya punya flow-flow uh, yang lain. Lepas saya tekan okey, orang ni layak. Bila dia layak, saya tekan je start button tu, dia akan terus jalankan flow. Ah lepas ni dia akan terus masuk ke team. Lepas ni dia akan dapat email. Lepas ni dia akan pergi ke sini. Lepas ni dia akan pergi ke sana. Itu kita panggil trigger manually. By kitalah sebab kita create flow ni. Dia akan trigger by kita punya command. Baru dia akan jalan dia punya flow tu. Tapi untuk saya ni, saya tak nak trigger manually. Saya nak automate. Lepas pelajar tu submit, dia akan terus masuk ke dalam cloud saya dan dapat email. Dan saya klik saja automate cloud flow. So di sini ada pelbagai choice yang kita boleh guna pakai. Yang paling penting, apa nama kita punya flow tu? Ha, namakan dulu eh, apa-apa saja terpulang. Flow. Uh, ataupun kita letak ya. Eh. Flow. Um, club. Signs And math. Makan contoh kan? And then, di, kita kena pilih apa? Choose your flow trigger. Of course kita akan kita akan pilih yang ini. When a new response is submitted from where? From Microsoft Forms yang student submit tu. Ya, yeah. ini adalah flow saya yang pertama. Ah ha, click saja ya. Yeah. Kita kena buat satu persatu, step by step. Jangan jangan kita skip. Okay? When a new response is submitted dan saya akan katakan create ya. Yeah. Bila saya create, dia akan bagi flow by flow. Ah ha, kita boleh create flow by flow apa yang kita nak. Yang pertama sekali when a new response is submitted. Saya akan pilih form apa tu? Ada banyak form dalam saya punya Microsoft Form. So, kita kena pilih dahulu. Haa, ni dia. Forms yang dinamakan Club Science and Math daripada saya punya form tadi. Pilih dahulu. And then, saya akan klik pada mana? New step. Apa yang saya perlukan? Lepas mereka isi form, apa yang kita nak tarik daripada form tu sebenarnya? Kita akan tarik mereka punya email saja. Betul tak? Sebab email ni adalah satu item yang unik. Unik eh? Unik item di mana? Bila sistem tu dapat baca email, ah ha, dia tahu siapa pelajar ni. Ha, kan? Kalau pelajar tu letak nama, kalau kita tarik nama, itu nama tu bukan unik. Nama bukan unik. Apa lagi yang bukan unik? Ha, kita punya location, course, fakulti, yang itu bukan unik value. Unik value adalah email. Email adalah segala-galanya. Di mana kita boleh automate kan kita punya proses kepada aplikasi yang lain. Alright. so dia punya, kita kena faham dia punya konsep dia, cari unique item. So sekarang ni bila student tu dah tengah isi kan, diisi isi dia punya form, lepas tu so, apa yang kita nak tarik daripada form tu? Kita akan tarik email mereka. Betul eh? Kan? Email mereka untuk masukkan mereka dalam Teams dan send email kepada mereka menggunakan email mereka. Dia ha, dekat pening sini eh, kan? tapi itu dia dia punya dia punya fact and concept. Dan saya akan pilih forms balik, cari forms balik, forms Microsoft Forms cari aplikasi yang dinamakan Microsoft Forms dan saya nak ambil dia punya respon detail dia iaitu email dia. Ya. Yeah. Saya ambil get response details cari balik uh, kita punya apa tu? Kita punya form tadi Club Science and Math form ID dia, dia punya respon ID, kita akan cari respon ID. Kita dia akan cari eh, dia akan automatically cari the unique identifier which is email mereka. Okay so what happen? Selepas sistem tu tarik email mereka, dekat mana dia nak bawa email tu? Ha, dia akan hantar, dia akan, dia akan gunakan email tersebut dan hantar email. Ha, ya, hantar email confirmation. Terima kasih kerana mendaftar dan saya akan invite kamu dalam team saya nanti. Ha, kan? Kita bagi macam like appreciation, dia orang daftar kita punya club ya. So next step. Close dulu. Next step, email. Ha, cari email dan saya akan cari Outlook ya. Sebab kita menggunakan Outlook sebagai pelantar untuk balas email. Gmail pun boleh jawab tak ada masalah. Memang tak ada masalah ya. So, bila saya klik Outlook, apa yang saya nak nak lakukan dekat Outlook ni? Saya nak send email kepada mereka. Ya. Yeah? Saya nak send email kepada mereka untuk berterima kasih sebab join club saya kan. Ah ha, send email. Tekan send email. Bagi dia create dulu. Kita punya connections. Okay. Kepada siapa? Tu. Kepada siapa? Klik saja tu. And then klik pada dynamic content. Sebab kita nak cari dia punya email. Ah, kepada email. Tarik email. Ya, yeah. email mereka. Dia akan tarik email mereka. Dia akan hantar kepada email pelajar ni. Yang daftar daripada forms. Alright. Subjek apa? Pengesahan. Pendaftaran. Club. Science. And math. Ya. Yeah. Ini subjek lah macam biasa lah kan. Kalau kita nak buat email. Kena letak subjek. Betul tak subjek kita. Ha, tajuk dia lah. Dan body dia apa. Ha, body ni dia punya email lah. Terima kasih. Tas Mendaftar. Saya akan. Masukkan anda. Di dalam. Dalam group teams group ah ha, contohlah kan ni like shot lah kan ah ha, kita boleh boleh, boleh buat panjang-panjang mana nak buatlah panjang kan lagi <laughs> teams group ah ha, ini contoh daripada saya ah ha, ni message eh message daripada email tu alright so dah selesai kalau kita nak apa ni nak configure dengan lebih lanjut ada banyak lagi option yang kita boleh pakai ah ha, kita klik saja show advanced option ah ha, nak letak attachment ke kan mungkin dalam email tu kita nak letakkan ah, poster ataupun Poster terima kasih ataupun uh, step by step ataupun attachment any attachment ataupun reference untuk pelajar lihat daripada email kita tu PCC, CC dan sebagainya. Ah ha, dia punya konsep sama macam email. Ah ha, cuma kita kena letak saja dekat flow kita ni. Alright? So tapi untuk ini saya akan skip dahulu. Dan apa lagi next step? Ah ha, kita akan minimize dulu dia punya dia punya flow ni. Minimize dahulu next step. Lepas pelajar tu dapat email, dia akan terus masuk ke mana? Masuk ke dalam Club saya di dalam Teams Cari Microsoft Teams application Ni dia Microsoft Teams Dan sila pilih Add a member to a team Betul ya Kita kena baca betul-betul Jangan silap ya Add a member to a team Selepas mereka uh, Submit Dapat email Dan juga masuk dalam team saya Add a member to a team Apa nama team kita tu Carilah ya? Carilah dulu Apa nama team kita tu Club Science and Math Alright Dia punya ID dia apa Kita lihat eh Cari email mereka Sebab Sebab apa kita nak cari email mereka Sebab email mereka adalah unik Betul eh Kalau tak ada email Macam mana dia nak tarik Nak tarik pelajar tu Betul tak Macam mana dia nak tarik pelajar tu Masuk dalam kelas saya Tanpa email Ya yeah? In order untuk Add member Dalam teams Sama ada kita letakkan nama mereka Ataupun email mereka Okay sebab tu dia punya email ni adalah unik. Boleh ya? Eh? Saya ambil email. Dah siap. Ini je flow saya. Ha, lepas ni kalau ada 300 nak join ke 400 nak join tak perlu. Saya nak kena add. Nak kena extract report daripada forms. Nak kena add mereka satu persatu. Nak kena buka email saya. Hantar email kan. Eh, dekat 300 orang. Ha, so macam susah banyak kerja. Nak settle. Ha, ni kerja saya. Alright. So, bila dah, dah settle. Saya tekan save. Dan saya akan run flow saya sekarang. Saya akan buka ya. Eh? Satu Member. Saya akan pakai ID yang lain. Yang ini nama ID ini ialah demo 02. Tadi saya pakai demo 01. Sekarang ni dalam team saya. Saya refresh ya. Dan saya akan, saya akan buka formnya. Ah dalam team saya ini saya tak ada club lagi. Saya tak ada lagi club sign dan sebagainya sebab saya belum join. Kalau saya berminat, saya kena isi form dahulu. Kembali, balik dekat kita punya form ni. Bisa katakan bila saya dah ready saya akan share ya. Saya akan share form tersebut kepada semua pelajar di institusi. Saya klik share, saya copy dan tuan-tuan dan puan boleh paste di mana-mana saja. Dan saya akan pergi kepada uh, tab yang yang apa ni pelajar ni kan dan saya akan isi. Ah, email saya. Ah, so email saya. Ah, email saya pun dah lupa. Kejap eh. Maafkan saya. Kejap saya saya unshare jap. Ya, tuan-tuan dan puan Email saya buka email saja. Saya akan share balik ya. Uh, okay, okay. Now saya akan share balik screen saya. Uh, ini, ini saya punya email eh. Email lah. Fakulti. Uh, fakulti apa? Fakulti Art and Design. Contoh kan bila saya berminat pula nak masuk science and math kan nak Terpulang lah ya yeah. lepas lepas mereka mereka dah submit form tengok eh apa jadi eh bila saya submit form siap so apa yang mereka akan dapat mereka akan dapat email eh yang pertama kita check email mereka dan ada satu club science and math saya dah masuk automatically masuk ah bagus tak oh sudah masuk dalam club dan saya check email saya Terima kasih atas pendaftaran. Ni dia email yang saya dapatkan tadi. Ha, ini cara-cara dia. Kalau kita nak um, membuat automation secara langsung. Ha, tak perlulah kita nak kena buat secara manual. Ha, ya? Boleh boleh faham ya? Eh? Tuan-tuan dan perempuan, ha, kita kena praktiskan yang ini. Ini sangat penting. Apalagi kalau kita nak invite ha, pelajar dalam kelas kita ke. Ha, dia ada, ada banyak use case sebenarnya. Bukan setakat nak buat club. Saya kata kalau saya nak invite pelajar saya, yang seramai 60 orang dalam kelas saya, uh, ha, ini pun cari yang terbaik. Ha, kita bagi email mereka, ha, kan so, lepas dalam email kita tu kan, kita bagi reminder. Ha, saya juga ada invite kamu di dalam kelas kita yang dinamakan kelas math. Ha, terus pelajar tu pergi kepada Teams, tengok dah masuk belum. Uh, ha, ini cara-cara dia. Settle. Okay, itu berkenaan dengan automation. Ha, panjang lebar ni. Itu pun saya try to be fast ya sebab ada banyak lagi saya nak show kepada tuan-tuan dan perempuan. Kalau mana-mana yang terlepas step tu, sila lihat balik nah, video rakam yang terlepas tu. Ya Puan, kita silakan. Uh, kita, boleh uh, kita boleh sekat tak bilangan pelajar yang mendaftar melalui form tersebut? Terima kasih. Okay, thank you Puan. So untuk sekat bilangan pelajar, uh, yang tu pun satu kes ya. Eh? <laughs> Good question Puan. So actually kalau kita nak sekat bilangan bilangan pelajar, kita kena share form. Ingat ya? Eh? Kalau untuk share form ni, di mana ada tiga option. Sama ada, anyone, sesiapa sahaja. ya yeah. Sesiapa sahaja yang boleh access, termasuk external people, external student, ataupun only people. Maksudnya only people ni, all, only people in my organisation. Maksudnya semua orang, termasuk student ke, cikgu ke dan sebagainya. Mereka boleh access. As long as, mereka pakai ID. ya yeah. Tenant yang sama. ID institusi. Tetapi, kalau kita nak set limitation, Siapa yang boleh access form saya ni? Specific people and in my organisation can respond. Letak nama mereka ataupun email mereka di sini. Boleh puan? Contoh Ini macam kalau, kalau pendaftaran, aa, macam pendaftaran bagi kursus elektif, kami nak sekat hmm. dia cuma satu kelas tu cuma 40 je, tak nak lebih daripada 40. Macam tu boleh tak dia dia sekat? Hmm. Limitation untuk 40 orang. Hmm. Good question puan. Um, sekejap eh. Saya, saya, saya minta bantuan daripada saya punya um, assistant trainer saya, Mr. Vic. Vic, are you there? Hmm. Hello, Ah, ya ada ada sini. Ah, mantap, Vic. Mantap. So, Vic, apa ni? I tak apa sama ada air terlupa ataupun air ter, terlepas pandang. Misal kata eh, kalau macam tadi Puan kata, tadi kata, dia kata dia nak add, contohlah, kalau saya nak set limitation, uh, limitation of people dalam forms ni. Bukan people lah kira number of people dia tak, tak kisah siapa-siapa saja tapi untuk numbers of people dalam 40 orang boleh ke Fik? tak boleh tak dia ya, pertama sekali macam ni cikgu so, so macam Wan cakap tadi kita boleh limit uh, siapa yang masuk ke dalam team ni yang kedua kalau kita nak limit dalam 40 untuk masa sekarang ni dia belum ada limitation uh, maksudnya kita tak boleh letak uh, sebagai satu kriteria yang hanya boleh terima 40 tapi saya akan cuba research. Kalau ada jawapan saya akan bagi sebentar lagi. Tapi apa yang kita boleh buat, uh, cikgu boleh dapatkan email. Maksudnya setiap kali uh, ada respon, setiap kali ada murid masuk ke dalam ni, kita boleh dapatkan respon. Wan boleh tunjuk settings di sana. Yes, uh, di bawah tu option for uh, get email notification for each response. So maksudnya yang last kali tu betul. So maksudnya daripada sini kita boleh monitor berapa ramai yang dah dah masuk. So katakan kita dah dapat dalam 35 orang dan kita tahulah kita kena pekelah dalam lima lagi registration lepas tu kita akan tutup form. Ha, itu cara yang cara manual yang saya boleh saya boleh fikirkan. Uh, tapi berikan saya sedikit masa saya cuba research kalau ada Uh, apa ni uh, rules yang kita boleh masukkan ke dalam power platform kalau ada saya akan respon sebentar lagi kalau tak inilah hmm. adalah caranya okay terima kasih yep. thank, uh, you, thank you Vic. thank you so much Vic no problem okay, okay. so macam tu uh, puan ni eh, kita macam Vic cakap tadi sama ada kita nak buat secara manual uh, dia akan search eh. dia akan buat research uh, di mana kalau ada cara uh, kemungkinan besar eh, kita boleh gunakan power automate juga puan uh, mungkin dalam power automate tu kita boleh buat limitation of number siapa yang register Ha dia kesekat lah benda tu Setting macam mana nak tutup form Yang ni Ya ah, form yeah. kita kena un uncheck Nah, kita kena uncheck accept response ni Dan kita kena letak lah dia punya mesej Ha maafkan dah penuh ke kan kita letak mesej dia Boleh Puan Okay ha, Jangan lupa I'll uncheck boleh jangan lupa uncheck. kalau tak nanti dia akan teruskan sampai 60 orang kan. Sebab nak, nak bagi satu kelas tu dia siapa first come first serve kan. So ah, nak sekat. Ah, nak bagi tahu maksudnya kita cuma bagi message tu lah. Okay, terima kasih. Okay, bagi message. Ha, ah, ya yeah, betul. Ah, tapi kita letak dalam kita punya poster ke kan. Dalam poster ke dalam kita punya template um, pam ke kan. Kita buat limitation. Hanya 40 student terawal saja. Ah, so itulah. Mana yang lambat tu tak dapat. Hmm. Thank you Puan. Ah, thanks for the question. <coughs> Cik Wan nak tanya boleh? Ya yeah, boleh. Uh, dalam uh, form tadi katakan ada syarat kena attach IC lah kata contoh. Salinan IC kan? Hmm? Contoh lah dalam borang ni. So kena add okay. new untuk upload file yang yang maknanya dia orang kena tangkap gambar IC dan scan masuk dalam ni lah. Hmm. Jadi oh. uh, contoh lah. So sekarang ni kata sebab saya biasa buat macam minta student hantar jawapan. Tapi hmm. bila kita uh, select untuk yang dalam organisasi saja, dia kata hmm. tak boleh untuk upload ni tak boleh. Itu untuk anyone yang kena pilih yang untuk siapa saja. So tak boleh pilih uh, yang untuk organisasi saja kalau untuk betul. upload file. Kenapa ya, betul. eh? Memang ha, macam sebab, tu. Ya kan? Sebab sebab dia ada limitation pun. Kalau ikutkan uh, dia ada limitation of siapa saja yang boleh submit dan juga hanya organisasi saja yang boleh akses form kita ni. Uh, so daripada segi akses memang ada limitation ni puan. sebab daripada segi security and also um, compliance. kita tak boleh simply letak everyone eh. Anyone kan. Dan kita boleh letak apa IC dan sebagainya tak boleh. Tak sebab macam ni selalunya saya buat untuk organisasi saja. Tapi untuk upload file dia tak dia tak boleh pilih yang untuk organisasi saja. Kena pilih anyone. Kenapa eh? sebab jadi macam student hantar jawapan. Okey. Ha, jadi Dengan, kena, nak, pilih nak anyone. kena pilih yang N1. Kena pilih N baru ada. Ha, baru boleh upload file. Okay. Kalau tak untuk generasi saja dia tak bagi. Oh, okey okey. Ha, yang itu saya akan saya akan back to you puan. Ha, sila sertakan soalan kita dalam ask the expert. Ha, sebab saya nak jimatkan masa. Boleh Puan? Okay, ha, sebab kita tak ada apa ni topik untuk ajar form. Form pun boleh. Saya boleh ajar form sebenarnya. Tapi kalau nak ajar form, saya akan start dari mula. Tak apa, okey. Okay. Boleh Puan eh? Terima kasih. Ha. Tapi Puan boleh sertakan soalan dalam tu. Dalam ha. ask expert. Saya akan jawab. Okey. Okey. Thank you Puan. <coughs> okey eh? Sebab ha. saya nak... maafkan saya Puan eh? Sebab saya nak apa ni, nak nak kerja masa. <laughs> Takut ada ada benda saya, saya tak, saya tak, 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 explain pada semua ha, maaf, nanti. Maaf, maaf. Ha, ah, ni Vic balik. Ah, ha, saya dah jumpa. Yeah, ha. Caranya ha. kita boleh limit. So apa yang kita akan buat, puan boleh uh, tunjukkan balik pada flow tadi. Flow. Ya, yeah, kita akan pergi. okay So, uh, apa yang kita akan buat di sini adalah a uh, email masa send an email ni, maksudnya dalam forms kita masih akan terima uh, masih akan terima lebih daripada 40. Tetapi apa yang akan berlaku, masa kita send an email ni, kita akan buat condition di mana response ni kita akan save ke dalam SharePoint. So SharePoint akan tolong kita track siapakah 40 orang yang pertama So maksudnya kalau 40 orang yang pertama dia akan mendapat email mengatakan, mengatakan uh, uh, Your seat is reserved maksudnya terima kasih uh, da, da, uh, ni, uh, untuk mendaftar uh, Dan kami telah menerima pendaftaran uh, murid tersebut Murid ke 41 bila murid ke 41 dia mendaftar kita akan terima pendaftaran dia Tetapi kita akan hantar email mengatakan maaf Uh, pendaftaran telah ditutup. Uh, so boleh buat macam tu menggunakan SharePoint dan ah uh, dua respon. Kalau responnya ya yeah, dia lebih daripada 40 mengatakan tidak, kalau kurang daripada 40 dia akan mengatakan uh, dah terima dan uh, dia punya seat dah direzervkan. So boleh menggunakan SharePoint. Boleh. Okay thanks big, thanks big. Okey, so uh, yang yang tu kita kena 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 tambah lagi flow yang baru pun. Yang puan tanya tadi tu. Ah uh, di mana kita SharePoint di situ. Okay, dia ada condition puan, yes or no. Ah, uh, so kita kena buat condition yes or no di sana. Okay, so um, okay baiklah kita akan teruskan dengan kita punya sesi. Uh, next. Ha, kita akan belajar, kita akan belajar berkenaan organize and track information in one central hub menggunakan list. Uh, list ni ada satu application yang baru lah, yang baru di dalam Office 365 di mana kita boleh gunakan di dalam Office Portal, begitu juga di dalam Microsoft Teams. Okey, so apa kegunaan listen sebenarnya? Ah, ha, uh, apa ni kegunaan untuk kita track ya? Eh? Track kita punya information dan juga resources, ya. Ah, ha, dia bukan macam planner. Planner ni kita nak track apa kita nak track task ya. Eh? Task nak buat plan, nak buat plan, nak buat aktiviti dan sebagainya. Tetapi untuk untuk um, list ni di mana kita boleh track resources dan juga information bersama-sama dengan tim kita ataupun secara peribadi. Okay, so mari kita akan teruskan dengan kita punya um, list. So first thing first, saya akan tunjuk ya. Um, dalam kita punya teams ni, oops. Okay. Dalam teams kita ni, kembali balik dekat kita punya um, official uh, group power ups with teams edu di mana saya boleh terus add aplikasi list tersebut di dalam Teams. So untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, apa itu list? Ha, list itu adalah apa ni aplikasi baru yang powered by SharePoint list. Ah ha, mana-mana cikgu-cikgu ataupun tuan-tuan dan puan-puan pernah pakai SharePoint list, dia punya facility sama saja. Di mana kita boleh store data ataupun information ataupun resources dan sebagainya. Ah ha, cuma ha, daripada sini kita nampak eh kita boleh share ataupun kalau kita nak nak gunakan secara peribadi pun boleh juga, tak ada masalah. Dia nampak agak lebih fancy sikit lah kan, nampak lebih menarik Berbanding kalau kita access terus di dalam SharePoint list Okay, so sekarang ni <coughs> Bila saya klik saja plus button Di mana saya boleh terus add List Bagaimana kita nak dapatkan list Itu dia list Ini ha, cara-cara kalau kita nak access melalui Teams Kalau kita nak access melalui um, Office Portal Kembali-balik dekat kita punya Office 365 Portal dan kita klik pada list. Okay, ah, there you go. Ini kita panggil list. Nah, kalau kita nak access dekat team, disebabkan kita nak share, kita nak track information, nak track resources bersama dengan kawan-kawan, di dalam kita punya group, kita boleh create list di sini. Ah, kemungkinan kalau kita nak buat, ah, apa ni, nak track resources untuk pelajar ke kan ataupun nak track information pelajar dan sebagainya Kemudian kita nak letakkan ada pelbagai-pelbagai info untuk pelajar kita boleh gunakan list di mana pelajar boleh access terus di sana dan mereka dapatkan semua resources yang kita nak bagi kepada mereka ah misal kata kalau kita eh kalau kita nak buat satu event misal katakan nak buat event um apa ni hari pelajar ya yeah? hari hari pelajar pula apa ni hari hari guru ke kan hari pelajar ataupun apa-apa hari saja ataupun nak buat convocation dan sebagainya di mana kita juga boleh gunakan list untuk track kita punya resources dan juga information. Ah uh, dia ada banyak case ataupun scenario yang kita boleh uh, tengok di sini. Bukan saja untuk um, track resources ataupun store information pelajar, kita pun boleh guna apa ni dekat scenario yang lain. Uh, depends apa yang kita nak buat. Okey so untuk dapatkan dengan lebih lanjut saya akan terangkan ya. Eh, bila saya klik saja list add plus dan saya nak gunakan list dalam grup saya. Alright, biasa akan tekan save untuk finishkan dia. Dia akan terus buka satu tab yang dinamakan list. Alright. Sama ada kita nak gunakan add existing list ataupun kita nak create from scratch. Ah, di mana saya akan apa ni create daripada start lah. Ah, sebab saya nak buat create ah, saya nak buat apa ni list yang baru di dalam grup saya. Bila saya tekan create list dia akan paparkan sama ada kita nak create from blank Ataupun kita nak create list tu daripada Excel This lebih kurang, lebih kurang macam Excel juga Kalau kita ada data ya yeah. Kalau kita ada data yang sedia ada dalam Excel kan Kita nak convertkan itu dalam SharePoint list ataupun list Dia akan bagi dalam beberapa yang lebih menarik lah Dan juga uh, untuk apa, access daripada pelajar dan juga team member Dalam kita punya teams ni uh, Boleh juga ya yeah ah ha, ni kita panggil track resources dan juga uh, share information. Ha, so di bawah ni juga kita akan nampak ada pelbagai ada pelbagai template yang kita boleh guna pakai. Ya, yeah? termasuk issue tracker lah kan, employee onboarding, event itinerary, asset manager, recruitment tracker, travel request sebagainya. Ada pelbagai apa ni template yang kita boleh guna pakai. Tak perlulah kita nak kena create from the blank list. Okay. So misal kata dalam kes saya ni dalam perut saya ni kan, saya nak buat satu um, Kita nak buat satu apa, event tau Nak buat satu event iaitu um, Hari guru Ya yeah? ha, kan? Sebab kita ni kan cikgu kan, kita kan lecturer kan Kita nak buat hari guru Untuk kita punya institusi Tetapi untuk nak buat hari guru ni Mesti kita nak buat event tu tak? Kita akan buat satu event Di mana kita akan kumpulkan semua student Dalam satu hall Ya yeah? dalam satu hall dalam hall tu kita ada lecturer kita ada pelajar dan juga kita kena arrange kan kita kena arrange macam-macam kita kena arrange kan siapakan siapa akan jadi speaker eh siapa yang akan jadi speaker untuk um, kita punya um, hari guru tu nanti uh, siapa yang sediakan uh, food and beverage apa, -apa ni makanan-makanan untuk pelajar dan guru-guru nanti so kita kena plan semua tu di mana kita boleh track semua resources dan kumpul di dalam ataupun store di dalam list Uh, so orang-orang lain apa kita punya member-member dalam team ni kan dia boleh track. Ah uh, one kena sediakan apa? Oh one kena sediakan F&B ah. Ya. Uh, so kena contact siapa? Ah uh, so nanti dalam tu juga list juga kita akan tengok siapakah jadi jadi speaker pada pukul 9 9 pagi. Siapa yang buat opening dan sebagainya. Ah uh, so kita boleh track kita punya information di sana juga dengan menggunakan list. So baiklah saya akan gunakan template yang dah ready uh, disebabkan saya punya uh, scenario sekarang ni kan saya nak buat apa ni hari guru eh hari guru di dalam institusi saya. Saya akan klik saja event itinerary. Ah dia akan bagi ya. ini dia punya template dia. Template yang dah ready. Ah tapi tak adalah dia akan isi semuanya. Cuma dia akan bagi apa ni dia punya column name saja. Ya, yeah. column name saja. Pasal session name, apa nama session tu, apa code session tu, apa session type tu, meal makanan ke, keynote ke, speaker ke dan sebagainya, kita boleh tengok dia punya type dia type of session. And then di, kita boleh letakkan dia punya description, description of every single apa ni items. Siapa speaker? Ah ha, contohlah kan kalau macam yang ini, welcome and introduction ni kan, siapa dia punya speaker dia? Ha, kita boleh letakkan orang tersebut di dalam kita punya SharePoint ah ha, kita dalam kita punya list tersebut. Bila start? Pukul berapa? Habis bila dan sebagainya dan berapa capacity maksudnya murid ya? Yeah, murid berapa ramai murid yang datang dalam kita punya hari guru tu nanti ha, kita just buat expectation saja okey location di mana ha, kemungkinan untuk apa ni ha, untuk apa ni apa apa keynote kan keynote ataupun untuk pendengaran penceramah akan akan buat di di mana di dalam hall kalau nak makan di mana di kantin ataupun di kafe dan sebagainya ha, kita boleh letak location location untuk kita ha, simpan dan juga notes Ha, ini adalah template yang dah ready sahaja. Kalau kita nak start from scratch pun boleh juga. Tak ada masalah. Tetapi untuk saya punya case, saya terus gunakan use template yang dah ada. Ha, nama dia apa? Apa nama event tersebut? Hari Guru. Okay. Description. Saya letak saja Hari Guru. Ha, color. Eh. ni color kita punya tab lah. Tab untuk kita punya uh, list nanti. Saya letak color hijau. Okay. Icon. Icon macam-macam lah icon yang kita boleh pilih. Ada icon um, list lah, apa ni, airplane lah dan sebagainya. Tapi saya lagi suka pilih kalender. Kan? Sebab kita boleh, apa ni, ada perkenaan sikit lah. Ya? Ada kena-mengena dengan kita punya, uh, kita punya event tu. Dan saya create. Lepas saya create, kita akan dapat lihat ya. Ini kita namakan template ready. Dia bagi template saja untuk kita. Ada session name dia apa, session code dan sebagainya kan. Ha, kita boleh sertakan di sini. So misal kata dalam saya punya event ni. Dalam hari guru ni kan. Kita nak letakkan pelbagai item dan juga agenda. Misal kata. Right. So dalam item saya ni. Session name. Ya. Yeah, tekan klik new item. Untuk isi. Ya yeah, untuk isi kita punya item. Dan store di dalam list di sini. Bila saya klik saja new item. Dia akan paparkan new item di sini. Yang pertama. Ha, misal kata apa dia punya session name ni opening speech opening speech ya yes. misal kata opening siapa yang buat session code dia terpulang kalau kita nak buat 001 pun boleh kan 001 ah yang ni kita panggil unique id unique id yang kita boleh baca daripada di dalam sharepoint list nanti setelah tadi 001 session type apa dia punya session type dia ada makanan ke keynote ke breakout ke workshop ke sebagainya tetapi misal katakan one dalam template ni hanya ada beberapa option saja yang, yang yang boleh saya pilih boleh tak saya edit saya nak tambah sedikit kat bawah ni ada pelbagai option lagi boleh tidak ah ha, boleh kita boleh add additional type ada berapa banyak kita nak kita nak nak store kita boleh store Terpulang pula ha, kan macam kata kan, saya punya saya punya case sekarang ni, opening speech dan saya akan akan klik kepada keynote. Ha, sebab dia kena mengenai dengan keynote ya, dia nak bagi keynote semasa kita punya sesi nanti. Description. Kita Letak apa-apa saja description ya. Speaker siapa? siapa speaker untuk opening speech ni? kita kena letak siapa ya. Jangan kita lah cakap main petik je dalam orang tu kan. Tapi kita tak kenal siapa. Ataupun kita tak confirm siapa yang akan jadi speaker untuk opening speech. Misal kata kawan saya ataupun saya punya manager. Saya punya boss ya, boss of institution. Dan kita akan klik saja nama mereka. Demo 02. Misal katakan demo 02 ini adalah apa ni? Dean, dean ya daripada kita punya fakulti. Dan start time bila? Bila dia akan start untuk speak, untuk speech ni? Misal kata saya letak pada minggu depan sebab minggu depan dia punya event ya, 15 15 hari bulan. and date dia pun 15 hari bulan juga. Okay. Eh, lupa. Masa dia pukul berapa? Pukul berapa dia akan bercakap tu? Pukul sembilan. Letak pukul sembilan pagi, ya. Eh. Sembilan AM. Okay, dan sampai pukul berapa? Sampai pukul tengah jam saja cukup, kan? Sembilan setengah. Sembilan. Dan siap. Ah, ha, ni kita boleh kita restore. store eh. kita boleh store kita punya information dan juga resources. Capacity, agak-agak kita expectation berapa ramai yang akan datang untuk untuk apa ni untuk sesi keynote nanti ataupun opening speech. Yang saya kata dalam 500 orang termasuk student dan juga lecturer. Ha, kan? Location di mana? Di manakah sesi ini akan berlangsung? Di ah ha, ni ada macam, macam lah kan. Kalau ikut by default ada Seattle lah, Redmond lah, Las Vegas, Orlando kan uh, ataupun New Orleans. yang ni semua adalah apa ni location daripada US. Kalau kita nak tukar kepada location yang lain pun boleh, tak ada masalah. Uh, lepas ni saya akan tunjuk eh, macam mana kita nak edit setiap kolom ataupun nak add additional item di setiap kolom yang ada di dalam kita punya list ni. Alright. Dan juga ada juga note sampingan di mana kita boleh letakkan apa-apa saja note sampingan di dalam list kita. Dan juga attachment. Ha, saya letak saja test ya. Test note kan attachment sekiranya ada apa-apa attachment untuk reference ha, mungkin nak letak apa ni ha, script untuk speaker ke kan ha, kita boleh add saja attachment di sini dalam word document kan dan sebagainya boleh saja okay saya akan letak attachment saya akan pilih satu dummy attachment iaitu um, project ABC proposal dan saya save ha, contohlah kan kalau kita ada script untuk mereka ha, kan, untuk baca nanti ha, kita letakkan attachment di sana nanti So, di sini, Lepas saya tekan save, dia akan terus letakkan di dalam saya punya list. Item yang pertama, session code, speaker dia siapa, session type dia apa, description, start date bila, pukul berapa, end time bila, pukul berapa, duration 30 minutes, capacity, berapa orang, expectation akan datang, location di mana. Um, saya katakan, Wan, location tadi you kata ada sikit, ada, ada, memang tak ada kena-mengena dengan kita punya location. Uh, boleh tak kalau saya nak edit location tersebut. Boleh, tiada masalah ya. Kalau nak edit, di mana? Kita akan klik. ya, Klik mana-mana saja di kolom yang kita nak edit tu. Ha, klik location. Kolom setting. Edit. Ha, ini cara-cara kalau kita nak edit kita punya content ataupun items di dalam kolom location. Nampak ada Seattle, Redmond, Las Vegas, Orlando ni kan? Kalau tak nak, kita boleh buang. Buang saja. Tiada masalah. Kalau nak add yang baru, add choices. Tak kata Dewan Bestari. Ha, mesti kata Dewan tu Dewan Bestari. Add choices lagi dekat mana lagi? Ha, so dia orang boleh pilih lagi dekat mana. Ada pelbagai tempat, kemungkinan ada pelbagai macam-macam hall. Ada pelbagai hall di dalam institusi, kita boleh add saja. Setakat untuk kita punya reference. Okay? Ha, letak saja. Mungkin uh, Dewan Amanah. Saya kata kan, Ha, dua. Contoh kan. Lepas dah siap, jangan lupa tekan save. Ha, ini paling penting kan. Dia bukan auto-save. Ha, kita kena letakkan save dahulu. Baru dia akan save location tersebut. Misal kata, kalau saya nak add ataupun saya nak update balik. ya, Saya nak edit balik dia punya content. Ha, klik saja open speech. Dan kita boleh terus edit di sini. Mana tadi? Location. Location kan. Klik location. Lewat base tadi. Dan save. Save ya. Auto-save. Dan back to list. Kita ha, lihat balik dekat kita punya apa tu location tu. Ha, dah ada dah. Dia pun best tadi. Ha, ni cara-cara dia. Kalau kita nak add additional column. Wan, contoh lah Wan. Saya nak add lagi satu column lah Wan. Rasanya macam tak cukup. Ada something yang saya miss kat sini. Ha, kita add lah column yang baru di kanan sekali. Nampak ya? Eh? Di kanan sekali ada ada satu option yang dinamakan add column. Di mana kita boleh add column. Tengok eh. Dia punya, dia punya apa tu? Dia punya uh, mechanism. Sama ada berbentuk teks ataupun multiple line. Multiple line sekiranya kalau kita nak buat satu kolom uh, untuk diisi eh, dalam teks yang panjang. Ha, kalau boleh kita letaklah multiple line. Kalau kita nak put location, uh, macam kata untuk key in uh, data tu memerlukan location. Pilih location. Number, yes or no, person dan sebagainya. Ini ha, adalah part of kita punya um, method. Eh, method yang kita boleh add untuk setiap kolom apa mekanisme yang kita nak sebenarnya. Kalau kita nak letak untuk date and time, letak date time. Ha, macam yang ni lah. Exactly macam yang ni. Duration ataupun end time, start time ni, dia akan pilih date and time punya uh, method. Ha, bukan pakai name lah. Ataupun pakai list ke, pakai yes, no, bukan. Ha, dia siapa-siapa yang pernah experience pakai SharePoint list, ha, dia akan tahulah benda-benda apa ni, dia punya apa konsep dan sebagainya. Ha, ini hanyalah basic ya. Hanyalah basic untuk saya share kepada Tuan-tuan dan perempuan bagaimana kita nak kita nak gunakan list iaitu dikenali sebagai SharePoint list sebelum ni okey itu berkenaan dengan uh, list so sekiranya kan contohlah one apa ni uh, misalkan katakan uh, dalam saya punya group ni kan saya saya punya group ni saya nak dalam group saya ni ada 20 orang kan 20 orang tetapi saya nak suruh mereka ni hanya view saja tanpa edit ha yeah. Ha, ni pun kita kena take note ni kadang-kadang ada cikgu cakap dengan saya, Wan boleh tak kalau saya nak restrict apa ni grup saya dalam power up team edu ni hanya specific people saja yang boleh edit saya punya, kita, kita, orang punya list ni. Daripada 20 orang kan, hanya 3 orang saja yang boleh edit. Ha, sebab sebab saya assign kepada mereka untuk settle benda ni. Tetapi yang lain hanya boleh view saja untuk reference bukan untuk edit. Boleh ke tidak? Boleh ya. So macam mana kita nak set limitation siapa yang boleh edit di dalam kita punya list ni. Kita akan nampak eh, ada satu option yang dinamakan open open panel ni. Macam option lah eh. Information. Ya. Yeah? Ya, klik saja yang I ni, button I ni. Dia akan bagikan kita access. Has access. Siapa yang boleh access list ni? Ha, kita tekan saja manage access. Ah, baru saya faham siapa yang boleh access. Saya Teams owner yang nombor 2 kosong 02 Power up with Teams Edu punya visitor dan juga member. Ha, kalau boleh kita jangan letakkan member. Ya. Jangan letakkan member untuk edit. apa ni kita punya list ni. Kita boleh edit ya. Eh? Sama ada kita tekan drop down button. Dan benarkan mereka view saja. Okay. Itu berkenaan macam mana kalau kita nak aa, berikan akses kepada team. Di dalam kita punya group ni. Kalau nak benarkan bracket access, kita tekan edit. Alright, so mereka boleh edit. Kalau kita nak contohlah kan, kalau buat boleh tak saya nak bagi spesifik apa ni hanya setengah orang saja yang boleh edit? Boleh ke tidak? Ha, yang itu kita kena kena masuk dalam SharePoint. Ya, yeah? di mana kita boleh bagi access kepada spesifik people sahaja. Ha, boleh. Yang itu boleh ya. Yeah? Kita boleh terus uh, edit melalui um, SharePoint. So, macam mana kita nak dapatkan SharePoint? Tekan 3 dot di sini. Open in SharePoint. Uh, kalau kita hanya nak apa ni, nak bagi akses kepada specific people sahaja. Uh, kita kena open in SharePoint. Bila saya klik open in SharePoint. Buka kepada sini. Open in SharePoint. Ha, uh, tadi kan, kan, open in speech kan. Misal kata kalau saya nak bagi apa ni limitation ataupun hanya setengah uh, sesetengah orang sahaja yang boleh access. Uh, kita boleh set di sini. Okay ah dengan saja tekan saja member dapat ni ada members ni kan tekan members ah kalau ikutkan semua boleh open lah Aa, kalau kita nak set limitation tu kan ah saya dah lupa step dia eh di sini manage access tempat yang sama tak so, silap saya kita boleh edit tau sebelum saya pernah try kita boleh select only specific people yang boleh edit kita punya list ni eh kita punya share point ni Betul ya, eh. bagi saya cek dulu. <clears throat> Tapi ini hanyalah untuk spesifik uh, hanya untuk apa ni um, Spesifik item saja ya. Spesifik item yes, kita boleh select apa ni people. Ah uh, tetapi untuk keseluruhan kita dah tak boleh. Ah uh, sebelum ni saya boleh buat. Sekarang dah tak boleh dah. Okey, eh. saya tengok balik. Manage access. Ah, ha, boleh dah. ada tak boleh tak keluar dia. Ah ha, sekarang boleh. Eh ni ni open speech bukan. Sini. Can access. Hmm, tak ada add but, plus button. Ha, sebelum ni ada. Ha, sebab yang ini ini memang meant for group eh, group collaboration. Sebab tu dia tak, tak tak bagikan apa ni bagi kita untuk setengah saja yang boleh edit kita punya list tersebut. Ah ha, tak boleh. Ha, tapi kita boleh set ya. Eh. Kita boleh set sama ada orang tu boleh edit ataupun view saja. Tetapi untuk semua team dalam kita punya group. Ha, tetapi kita tak boleh selected untuk spesifik. Kalau kita nak selected untuk spesifik, saya kata kan, saya untuk opening speech ni kan, saya nak, nak bagi akses untuk spesifik people saja yang boleh akses. Bukan semua. Ha, so kita kena klik eh. Kita kena klik three dot dan kita kena manage access. Seperti mana yang saya, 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 tunjukkan tadi. Manage access plus letakkan nama mereka di sini. Siapa yang boleh access? Boleh eh? Ah ha, tu macam mana kalau kita nak apa uh, ni strict access untuk specific people with specific item. Okay so ini kita nambahkan list. Di mana kita share. Ini kita nambahkan share sebab kita letakkan list tersebut di dalam team kita dalam group. Misal kata, "Wan, kalau saya nak track resources untuk pelajar saya kan. Misal kata saya nak track resources pelajar saya ataupun information pelajar saya, di mana hanya saya saja yang boleh view. Saya tak nak share kepada pelajar saya." Ah, ha, yang itu kita kena access di mana? Kita kena akses langsung di dalam List Office 365 kita di sini Tanpa sebarang sharing ha, Kalau kita nak share kepada pelajar ataupun kepada Kawan-kawan kita di dalam grup ha, Kita kena kelas, ha, apa? Klik plus tab dan klik list ha, Ini sebab kita share Kita share kepada semua grup kalau kita nak buat list Ataupun nak stock information secara personal Kita kena masuk di dalam Office 365 sign in dahulu Pilih saja list Aplikasi list buka list dan terus create you punya list sendiri ataupun personal ha, ini untuk personal lah ya untuk personal sahaja <coughs> so itu berkenaan dengan uh, list any question so far berkenaan dengan list ada soalan mari kita lihat wah okay thank you Vic saya nampak pun Vic ada uh, menjawab beberapa soalan ya. thank you so much Ha, ini berkaitan dengan store eh kita nak store kita punya uh, resources dan juga information. Uh, uh, bukan manifold, task tracking eh. Ya, yep, yep, yep Antara SharePoint dengan OneNote ah uh, which one is better untuk simpan file? Okay so untuk simpan file yang okey, daripada sekali saya nak tahu. File tu uh, adalah di share untuk student ataupun personal saja? Maksudnya macam kita boleh, macam Google Drive kan kita boleh share kan? Macam simpan dan share. Kalau okay. yang ni kita ada dua aplikasi share dengan SharePoint dengan apa? OneDrive kan? Hmm. So mana file tu saya boleh guna dan ada satu certain file tu saya nak share dengan student. Boleh kan? Ha, boleh. Yang itu saya lebih prefer. Depends, eh? Ya? Depends kita punya situation. Contohlah, kalau saya nak share any files, tak kisahlah Word, Excel ke dokumen apa Word, Excel ke video dan sebagainya, kalau saya nak share only to specific student Saya lebih sarankan kita menggunakan OneDrive Sebab oh. apa? Even dalam kelas saya ni Ada 50 orang 30 orang kan Saya nak share kepada 3 orang saja. So kenapa saya nak share kepada Di sini Sebab dia akan store dalam SharePoint tau sebab kita punya Kita punya backend untuk Backend storage untuk Teams ialah SharePoint Tetapi itu bukan ada idea yang bagus lah untuk kita share Di dalam kelas kita Kita akan pakai OneDrive di mana saya tunjuk semalam eh semalam ataupun kemarin, eh saya tunjuk bagaimana tuan, kita tuan, nak tuan tuan, tuan ya saya uh, uh, saya bong sini ya uh, sebenarnya talent uh, office 365 tu tiap boleh pilih sama ada talent uh, my list atau dalam group yang telah kita create Dalam talent tu tiap boleh pilih you can choose yang mana tu uh, untuk yang uh, makro makosolidkan bookmark mm -hmm. list, list iaitu okay. kita talan uh, tu kita boleh save save tu, save tu dalam my list ke atau dalam uh, kita punya uh, platform yang kita create lah. Macam saya tu saya memang tak pilih. Saya masuk dalam uh, office 36365 anang ah uh, 365. Mm -hmm. Yang uh, apa yang Politeknik okay, punya itulah ID. Itu lah, ID. Okay. So, talan mm -hmm. tu save tu saya boleh pilih. Pada masa saya create event, saya boleh pilih. I can choose. Tak semestinya masuk dalam uh, Microsoft Dia sebenarnya dia link dalam Microsoft Teams. Okay. Uh, so masuk uh, Cik Wong maksudnya um, pilihan ha? file tu daripada mana? Di bawah 365. Okay, yang ini. Uh, dan saya dapat pilih. Pilih dia punya uh, talent tu. Ada uh, list, click list, hmm. list. List. Okay, list yang ni. Ah ya, okay. New, klik okay. new. Click new. New. Okay. Uh -huh. Ah, klik mana mana satu. Yang tadi lah, macam tadi saya ikut tadi okay. yang tu. Uh -huh. Ah okay. Use okay. template. Ah yes. Okay. Okay. Teka okay. power my list save to kan? Save tu atau list? Save oh, Oh yang ni. Okay. Ah okay, yes. Okay, kita okay. boleh pilih. This one oh, kita okay. boleh pilih. Tak semestinya dalam yeah. Ya yeah, betul betul. So ini kalau kita nak share. Uh, kalau kita nak share. Kalau kita nak share list kita ni ataupun kita nak letakkan list kita ni sama ada dalam list kita which is my list ataupun kita punya communication site di dalam SharePoint. Yes, yes. Ya, yeah, ah, uh, yang itu. Yeah, oh, Saya okay. okay. tadi, tadi bukan masa saya tadi saya tiba-tiba terkejut sebab soalan uh. pergi soalan yang lain. Oh, uh, okay, right. okay. So, okay. Thank you, thank you. Encik Wong. Uh, kerana explanation. Okay, so um, uh, apa, Puan, uh, Puan, apa tadi saya, saya cakap dengan tadi? -tiba -tiba, Puan Cuma. Julia. Ah puan Julia. Okey so itu ya. Eh, Cara-cara kalau kita nak share misalnya kata kan nak share hanya untuk specific people, saya lebih prefer pakai OneDrive. Ah kalau okay. kita nak pakai berbanding nak share dalam kita punya kelas lah, macam dalam hmm. files ni. Ah itu saya punya idea. So kalau kita nak stop sharing, ah, di mana kita boleh pergi ke OneDrive seperti mana yang saya tunjuk semalam, Jadi saya dah. kata kan. Ha. Kan? Saya pergi ke OneDrive and stop punya sharing lah. Ah ni step kan? Ya kan saya share ha. kan? saya share kepada pelajar-pelajar misalkan saya katakan kepada kawan saya ataupun setengah pelajar saya klik share dan saya boleh terus stop sharing di sini stop sharing lepas ni mereka tak boleh access dah so dan juga kita sini boleh lah. set ya yeah, betul kita juga boleh set limitation sama ada nak suruh pelajar to view sahaja ataupun boleh edit saya punya file tapi kapasiti ha. uh, storage uh, OneDrive dengan store, uh, SharePoint sama kan satu storage good. sama kan okay, Good question Puan. So uh, actually untuk untuk OneDrive Kita ada size kita adalah 1TB Bukan 1GB eh, 1TB tu besar Puan ha, Kalau besar. kita tak guna OneDrive rugi ha. Mana kalau yang SharePoint tu? Okay SharePoint ni kalau misalkan SharePoint adalah depends eh Depends kepada IT IT policy Kadang-kadang oh. mereka letakkan 1TB Tapi oh. kalau misalkan, maximum by default dia boleh jadi sampai 25TB Oh maksudnya Sekejap. Hmm. Jap. Uh, maksudnya yang kita buat selain pada OneDrive tu, dia tak termasuk dalam satu tera lah. Satu tera, satu tera tu hanya untuk OneDrive sahaja. Yes, betul so, Puan. Ya so. oh. yeah, besar. So. <laughs> ah uh, tu rugi juga eh. Rugi kalau <laughs> tak pakai? Uh, kalau kita nak store store barang, janganlah store dalam kita punya free storage. Macam free uh -huh. uh, Google Drive dan sebagainya kan, kita store dalam kita punya OneDrive. Sebab rugi kan? Kita ada 1 TB of storage for OneDrive sahaja. Kita tak pakai. 1000 eh, 1000 GB. Saya ingat selama ni uh, SharePoint pun dalam satu tera tu semua punya tidak, tidak asasin Berbeza okay, okay. Misal okay. kata eh uh, Wan ada ada satu je aku cakap dengan saya Wan apa ni contohlah Microsoft Teams ni Dekat mana final store Ha dia kata okay saya cakap lah dengan store semua file-file video-video yang kamu share kepada pelajar Semuanya akan store dari mana? Di SharePoint sebab SharePoint ni adalah kita punya back end storage tak kisahlah kalau kita create group daripada teams ataupun kita create directly terus daripada SharePoint, semuanya akan store dalam SharePoint sebab itu dia punya storage untuk sharing. Ha, di mana kita boleh, kita punya untuk keseluruhan ya, eh, untuk keseluruhan adalah 25 TB. Besar tu kan? Ha, itu untuk SharePoint saja tak termasuk OneDrive. OneDrive ada different storage. Berapa 35 TB? Ah, ha, 25 TB. 25 TB? Ya. Yeah. Ha, Banyak. tapi ingat polisi. Kadang-kadang ada institusi satu group ataupun satu teams Satu sharepoint untuk setiap user adalah satu TB saja. Dia sharing, dia sharing storage puan Dia bukan Apa ni, bukan kita oh, punya storage sendiri Satu, satu platform it. untuk organisasi yeah. tu 25 lah Ya yeah, 25 TB Oh okay Banyak tu puan, 25 TB tu bagi saya banyak <laughs> Kalau student punya kita punya platform Politeknik, mana dia pun Ada juga storage dia orang lah sebenarnya Ya yeah, betul Sekiranya kan tiba-tiba ada lecture complain what apa ni uh, IT team tak tak cukup lah 25TB mereka boleh extend. Uh, dia ada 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 hak untuk extend kita punya size tu puan untuk SharePoint. Jangan risau. Tak akan habis. Tak apa lagi saya dengan cerita habis. Banyak <laughs> okay, tiket masing-masing uh, boleh extend ya. Ah uh, macam puan. Okey itu berkenaan dengan um, Liz list yeah? ya. Uh, thank you puan dan juga encik Wong kerana apa ni atas uh, penjelasan dan baiklah. Uh, uh, sorry kita... ya, sorry saya okay. di start uh, Cik Wan. Yeah. Uh, saya nak tanya berkaitan dengan uh, storage dan, dan OneDrive tu. Okay. Uh, okay. saya punya uh, great platform untuk kelas saya tu. Dia punya dokumen semua store di dalam OneDrive. Bukan dia uh, di dalam OneDrive tu boleh nampak dia punya dokumen. Uh, sorry, Walau... letak kat mana file tu? Encik Wong, uh, ah dalam ah uh, dalam ah Microsoft Teams, dalam okay. SharePoint. Tapi saya ah uh, uh, buka dalam uh, OneDrive, Boleh nampak saya sentri punya dokumen yang telah saya share. Ah uh, so, boleh sebab macam ni. Dia punya dia punya mekanisme macam ni. Bila mm. kita share file kita daripada OneDrive mm. kepada mm. Teams, so maksudnya dia akan bagi copy tau. Bukan dia bagi exactly the document, dia bagi copy, the copy of the document masuk ke dalam files Apabila mana-mana team member dalam kelas ni Edit dan sebagainya hmm. Dia, dia tak akan reflect dekat kita punya OneDrive storage takkan? akan uh, Masa saya upload uh, file tu uh, Bukan melalui OneDrive Tapi saya upload daripada komputer, hmm. laptop saya tu hmm. Terus hmm. masuk ke dalam uh, grup lah So tapi bila okay. saya buka saya punya OneDrive Nampak dokumen tu Store dalam OneDrive Dekat mana cik nampak? Haa uh, hmm. Dekat Yang mana Alright sebab saya saya pun sudah explore Okay, share library very good Okay, dekat share library ha. kita kena nampak dekat share library share library ni yes. sebenarnya ah um, macam ni even dia akan store dalam share library tetapi hmm. dia punya storage dia still dalam SharePoint cuma dia ha. dia macam connected tau OneDrive sebab dia dia berkaitan dengan storage tau storage ni dia akan connect dengan OneDrive dan juga dia akan connect dengan SharePoint ha. sebab oh, tu okay. diskalikan tetapi daripada segi storage yang kita simpan dia akan asingkan dia alright kalau OneDrive so juga kita boleh tengok juga kita punya SharePoint library daripada SharePoint eh, storage library daripada SharePoint juga. Ha, sebab dia macam kalau ikut ke storage dia ada satu je sebenarnya. Satu platform mm -hmm. cuma dibahagikan dua iaitu kita punya personal OneDrive dan juga sharing OneDrive iaitu SharePoint. Alright. Ha, okay. kita share thank you. Thank you, thank you. Oh, Cik Waq. Cik Waq ni expert lah <laughs> <laughs> Thanks thanks. Okay so um itu yang saya terangkan sember sedikit berkenaan dengan list dan baiklah kita akan ambil masa dalam 10 minit untuk kita berehat dan dan kita akan langsungkan dalam pukul sekarang pukul berapa eh 11.18 dan kita akan continue pada pukul 11.28 Boleh ya? Ah jom kita minum kopi dahulu dan kita akan continue. So mana-mana yang ada soalan tu sila sertakan soalan anda di dalam chat ya eh? dan pihak kami akan uh, apa ni pantau apa ni soalan peserta di dalam chat nanti. Terima kasih. Tak ada saya Okay, welcome back, everyone. Test, test, testing, one, two, three, test mic. <laughs> Dengar tak, suara saya? Dengar. Okay, very good, very good. So, kita akan teruskan. Sekejap, eh. Alright, kita akan teruskan dengan kita. Iaitu berkenaan. Okay, apps template for Microsoft Teams. So, seperti apa yang tuan-tuan pernah nampak, kita akan belajar berkenaan bagaimana kita nak menggunakan aplikasi attendance app dan juga bulletin app. ada dua saja. Yang pertama sekali, saya akan tunjuk apa itu attendance app. So, seperti apa yang saya mention pada pagi tadi kan, Di mana kita, in order to okay. So, in order to use this application, kita kena configure dulu betul tak Ini untuk configure first, kalau kita tak configure Kita tak boleh pakai, ha, kalau ikutkan by default Kalau kita search ya, dalam kita punya team ni, memang tak ada dia punya aplikasi tu kita kena configure apa ni suruh kita punya IT admin ataupun global IT admin configure untuk configure untuk kita baru kita boleh pakai okay so um, untuk teams attendance app ni di mana saya akan tunjuk cara-cara untuk kita pakai kita punya attendance app di mana saya dah configure dengan puan Nauli minggu lepas dan pada hari ini kan pada hari ni saya test dan saya test out hanya pihak kami saja yang boleh pakai iaitu barang siapa menggunakan ID JPPKK saja yang boleh apa yang boleh menggunakan attendance app at this moment untuk apa ini college community dan politeknik akan datang kami akan kami akan tolonglah pihak kami akan akan tolong bersama dengan IT Global admin untuk configure aplikasi tersebut untuk kita gunakan hari-hari ya yeah. so yang pertama sekali saya akan tunjuk satu contoh eh satu contoh attendance app saya kata, ini adalah saya punya demo kelas Ya Saya ada banyak kelas Di dalam team saya Bagaimana kita nak gunakan Kita punya attendance app tu Ha, kan Yang pertama Kita kena klik mana Kita akan klik pada All apps ya Tekan saja all apps Dan cari saja attendance Ah, ha, Attendance app ya Kalau ikutkan Saya punya attendance app Saya dah letakkan di pin sini Saya dah letak siap-siap dalam pin tak perlulah saya nak kena uh, cari balik kan. Nak kena tekan three dot, cari dia punya application and then pin balik dekat kita punya panel di sebelah kiri kita. Tak perlu. Ha, sebab saya dah pinkan dia. Hari-hari saya nak pakai. Hari-hari saya nak pakai untuk ambil attendance di dalam kelas saya semasa online kelas. Okay, baiklah, saya akan klik saja attendance app dan dia akan terus launch ya kita punya attendance app di sini. Saya kata sekarang sekarang pukul apa? Sekarang pukul 11.30 kan? saya nak ambil attendance dalam kelas saya nanti start pada pukul 12, misal kata. Okay, so um, please bear in mind ya, yeah. untuk untuk penggunaan attendance app ni, kita tak boleh schedule attendance app sebelum kelas bermula, sehari sebelum kelas bermula. Ataupun seminggu sebelum ke tiga hari sebelum. As long as sehari sebelum kelas bermula, kita tak boleh trigger attendance app. Melainkan kalau kita nak ambil attendance pada hari ini. Ah, ha, pada hari ini saja yang boleh. Tak kisahlah kalau saya nak schedule attendance app lagi pukul 2 ke, pukul 3 ke kan. Ah ha, dan juga kita tak boleh schedule attendance app selepas kelas dah habis, tak boleh. Ah ha, tiba-tiba kan kita terlupa lama, saya lupalah nak ambil attendance kelas. Ah ha, susah nak pakai balik. Nak pakai set time daripada semalam punya kelas kan. Ah ha, itu tak boleh. Sebelum dan selepas tak boleh. Tetapi kita boleh schedule pada hari yang kita nak ambil attendance tu. Logik eh? Ya? Ha, macam biasalah kalau kita nak pergi kelas, bila kita masuk online kelas, bila pelajar dah masuk, baru kita ambil attendance. Ah, ha, lepas tu baru kita pakai yang ni. Ha, cara, cara nak pakai dia mudah saja. Mari saya tunjukkan. So, yang pertama sekali, bila kita buka attendance app, kita harus pilih kelas dulu. Kelas mana yang kita nak letak kat ataupun nak trigger attendance app tu. Saya kata, uh, saya nak apa ni ambil attendance dekat se 1 math class. Saya katakan. kan, nama saya lah kan. And then daripada pukul berapa sampai pukul berapa. Bisa kata saya punya kelas nanti pada pukul 12. Ha, kalau ikutkan dia akan ikut international clock ya. Eh. Saya kata, bisa kata pukul 12. 12 tengah hari. Date eh. Make sure date 8 hari bulan. Tak boleh kurang atau tak boleh sebelum dan selepas. Nanti dia akan bagi error lah. Akan bagi macam prom lah. Aa, apa ni, saya hanya boleh di-trigger pada hari kelas saja. Tak boleh apa ni seminggu sebelum ataupun selepas habis kelas tu tak boleh. Alright. So tu sampai pukul berapa? Sampai pukul satu misalnya kata kan. Satu jam saja ke kelas saya. Sampai pukul satu iaitu tiga belas. Okay. Selepas kita pilih kelas kita, masa dan tarikh, baru kita tekan initiate. Bila saya klik initiate, dia akan keluarkan ke senarai pelajar dalam kelas saya. Ya. Yeah. Kalau pelajar saya itu ada 30 orang dalam kelas ataupun 60 orang, dia akan sum keluarkan semua senarai pelajar saya di dalam kelas. Ini yang pelajar saya. Satu, dua dan tiga. Testing saja ya. Eh. Just contoh saja. Misal kata, bila saya dah klik kan, di, untuk trigger dia punya app mudah saja. Ambil masa dalam 10 saat ataupun 20 saat. Bila kita tekan initiate, kita boleh terus ambil kedatangan dalam kelas kita. Ini kata, pelajar yang yang dinamakan Microsoft Teams One datang ke tidak? Ha, kan? Dalam kelas online kan kita cakap, saya cikgu, saya datang. Okey, datang. Tekan eh, tekan saja present. Ya, eh, tekan present. And then Microsoft Teams tu datang ke tidak? Senyap je kan? Eh, datang tak datang ni kan? Hmm, tak datang lah tu. Ha, saya letak absent. Ha, bila saya tekan absent, dia akan terus ya. Eh? Naik terus nombor di sini. Absent. Absent. Microsoft Teams 3 ada ke tak? Hmm, tak ada. Tak datang lah tu. Tiba-tiba ha, kan. Lepas setengah jam dia masuk kelas saya. Ah cikgu maafkan saya cikgu saya lambat. Ah ke mana kau pergi? Saya sakit perut cikgu. Ah okey tak apa. Saya letak kamu sebagai lambat. Lambat ya, yeah, late eh. Yeah, seorang letak komen sebab apa? Sakit perut. Ah ini kita punya kita punyanya kita punya um record. sebab apa pelajar tu lambat, sebab apa diberi excuse, sebab apa dia absent. Ah, kita boleh letakkan nota di sini. Sakit perut. Misal kata. Ah ya yeah. dah selesai. Ini cara-cara kalau kita nak ambil attendance dalam kelas Exactly macam kita ambil attendance Dalam kita punya uh, Physical kelas kita Konsep dia sama sahaja Tetapi yang the best thing is um, Attendance app ni Kita boleh ambil record tu Dalam masa 30 hari yang lepas Macam saya kata kan Wan boleh tak saya nak extract Saya punya attendance report Untuk kelas Se-one -ma -se math class ni kan Dalam 30 hari yang lepas Boleh tak? Boleh tak ada masalah Kita boleh extract report Daripada kelas yang sebelum ni Selama 30 hari maksimum. Nampak tu ya? Eh? 30 hari maksimum kita boleh extract report. Mudah. Ya. Yeah? So macam mana kita nak, nak cari dia punya history attendance tu? Ha, lepas kita ambil attendance tak perlu ya. Eh? There is no save button needed dekat sini. Tak ada save button ke next ke tak ada. Bila kita trigger tu, dia auto save. Memang terus auto save. Tak perlu kita nak tekan, tekan save dan sebagainya. So kalau kita nak cari dia punya history attendance, klik saja history attendance tab dekat atas ni. Ya, ini tick kan, take attendance yang sini. Historic attendance Dan pilih kelas mana Kelas apa ha, Kelas Sir one eh, Sir one max class Kata tadi kan Sir one max class So far Total ha, Pilih masa dahulu Saya nak ambil record ni Start daripada 8 April Eh 8 March yeah? Ya 8 March Sehingga 8 April Eh maaf saya 8 March Okay Sehingga End dia yeah? 8 April pada hari ini. Okey. Oh, okay. Ah, baru saya nampak total yang saya buat kelas selama sebulan di kelas saya ni adalah 3 kali. Berapa orang yang hadir 3 kali? Absent berapa kali? Berapa ramai? Late berapa banyak? Excuse berapa banyak? Ah, dan juga kita boleh extract report untuk 30 hari ni. Hanya 3 kelas saja. Kita boleh extract all report untuk semua pelajar di sini dalam masa 30 hari. Dan juga sekiranya kalau tuan-tuan dan perempuan kan, Wan, boleh tak kalau saya nak uh, extract report untuk spesifik pelajar saya? Uh, mungkin kan uh, Microsoft Teams 2 ni banyak buat hal kan? Banyak tak datang kelas, saya pun tak tahu sebab apa kan? Uh, mungkin kita nak nak extract spesifik report untuk spesifik pelajar. Kita klik pelajar tersebut, Microsoft Teams 2 ni kan? Selari dengan line tersebut dan klik pada export student details. Nampak tu? Export student details di sini. Ha, maksudnya dia akan export hanya untuk student yang yang bernama Microsoft Teams 2 saja. Okey, macam kata saya nak export report sekarang kan. Bila saya tekan export all, sebab saya nak dapatkan semua report, tekan saja export all, dia akan bagi tahu eh, details for all student report exported successfully to your OneDrive. Dekat kita punya personal OneDrive. So dia akan store di mana? Di dalam OneDrive kita, bukan dalam local PC. Ah ha, local PC bahaya. Ha, kalau tiba-tiba kan kita punya PC hang ke kan, blue screen dan sebagainya, tak boleh nak dapatkan balik. Ha, sebab dia letakkan mana? Letak dalam down download. <laughs> download folder. Ha, so tak boleh lah dalam macam tu kan? Takut kan? Ha, so kita letak, dia akan automatically simpan di mana? Simpan di dalam OneDrive kita dengan lebih selamat. So kembali balik dekat kita punya office portal dan pilih saja OneDrive. Bila saya klik OneDrive, dia akan store eh. Betul-betul store dalam OneDrive saya. Ada tak yang paling latest? Ah, ni dia. About a minute ago by me, ni, export all. Bila saya klik saja dokumen tersebut, dia akan bagi dalam bentuk Excel. Nah, ha, dia boleh kita boleh check eh, bila, pukul berapa dan sebagainya. Ha, ini semua report-report yang yang dilakukan sepanjang 30 hari. Ha, baru kita nampak dengan lebih lanjut. Kalau kita apa ni ambil attendance dekat kita punya kelas itu, boleh saja sebenarnya. Cuma kita tak tahu apa problem apa ni pelajar kita. Tengok balik kan eh, bila kita export detail, Ha, ada left lah, join, left, join. Eh, awak ni okey tak okey ni kan? Sekejap join, sekejap left kan? Ada masalah ke? Ha, so, kita dapat lihat di situ juga. Ha, ni lebih detail. Nama pelajar, kelas kita, bila dia masuk, time dia, bila dia masuk kelas saya, dan juga dia punya record dia. Late ke, apa ni, present ke, uh, dia punya, apa ni, attendance dia daripada mana, teams one, siapa yang ambil kan? Of course lah, taken by me. Sebab saya yang guru. Ha, nama saya Microsoft Teams One. <laughs> saya adalah guru. Of course, saya yang taken by me. Ha, tetapi untuk pengetahuan tuan-tuan dan perempuan, attendance app ni hanya boleh digunakan oleh guru saja. Sebab apa hanya boleh digunakan oleh guru saja? Sebab in order kita create aplikasi ni, ya, yeah, lepas kita settlekan create aplikasi ni, di mana? Step yang paling last sekali, kita nak share kepada siapa aplikasi ni. Ah, ha, sebab tu saya takat dengan Puan Nauli. Sila share kepada hanya kepada guru-guru di institusi saja. Pelajar tak boleh akses. Ha ya. Yeah? Kita kena terfikir daripada segi sharing. Hanya guru saja yang boleh akses, pelajar tak boleh. Boleh yeah? ya? Selamat pagi Cik Wan. Selamat pagi cikgu. Ya. Yeah. Uh, saya uh, saya nak tanya kalau kita dah petik stud, untuk student tu, kehadiran dia tidak hadir. Tapi pada hakikatnya dia lambat masuk. So kita oh, boleh undo okay. balik tak? Boleh undo balik X ha, non S, S kan dalam masa yang sama Dalam masa sejam ni kan Kita boleh undo balik Misalnya kata Alamak awak masuk ke? Ha, saya tak sedar lah awak masuk Undo balik So ah, present akan jadi dua X non S sebelum kelas Sebelum habis kelas Tamat kelas, kelas Habislah cikgu Tak boleh lah Boleh tamat kan Misalnya katakan tiba-tiba dia masuk Cikgu saya si ada lah Kenapa cikgu saya cek, point saya tak ada Alamak, okay, Ha, tu saya punya, ah. uh, sorry, lah masalah saya. Ha, uh, saya akan letak balik awak sebagai attend, attend, attend lah kelas saya. Ha, uh, so kita boleh extract balik report yang kita extract tadi tu. Dia kena update lah. Hmm. Okay, terima kasih. Sama-sama. Boleh jadi sebab dia tak ada macam apa ni uh, method untuk save cancel sebagainya tadi. bila dia auto save. Kalau kita nak tukar apa ni sekarang ataupun tiba-tiba kan selepas 40 minit kelas saya, suruh tu masuk kan. Uh, saya ada lah cikgu, mana ada saya baru masuk. Yang pada start class tadi saya saya masuk. Okey tak apalah kan. Saya tukarkan awak sebagai attend awak buat attend kelas saya. Ha, so dia punya absen jadi kosong. Tak ada dah. Tak ada yang tak jadi. Okey, kalau nak nak extract report yang baru, ha, kembali balik kepada history attendance dan cari tarikh yang kita nak apa extract report tu, nak export. Itu saja. Misal kata, eh, <coughs> kita pun boleh edit. Misal kata kan, alamat one, actually kan tadi pelajar saya tu dia kata dia masuk dia diam saja dalam kelas saya Ah, kan dia diam saja dalam kelas saya boleh tak saya edit balik apa ni selepas saya kelas tu Ah, yang tu boleh puan Itu tu boleh kita pilih mana-mana kelas yang kita nak nak apa tu kan nak apa tu nak ambil attendance tu saya kata se one mat class dan saya klik ah contohlah kan kelas tadi start pukul 10 pagi hingga pukul 11 pagi sekarang pun sekarang pun dah pukul 11.42 kan ha, boleh lah dia boleh boleh yeah. relationship initiate tak boleh ok 8000 eh yeah. 8 eh, ni 8.04 pukul 10 sampai pukul 11 tak boleh sepatutnya tak boleh sepatutnya kita boleh tekan edit di sini ya yang ni saya kena check balik Puan sepatutnya kita boleh edit eh, kita punya period kelas tu yang sebelum ni kita pernah ajar dengan pelajar macam kata kalau macam pelajar tu tertinggal lah kan ha, kita boleh edit balik dan kita klik mana-mana yang patut boleh sepatutnya ha, yang tu saya kena check balik dekat dia punya apa ni dia punya code tu lab attendance boleh boleh tak ada masalah <coughs> tapi dalam kelas kita tu sepanjang kelas kita tu kita berlangsung kan ha, kita boleh edit je. macam saya tunjukkan tadi tu tak ada masalah boleh edit Okey, itu berkenaan dengan attendance app. Mudah saja nak gunakan. Kita hanya uh, cari kelas, masa, ambil attendance, initiate. Uh, kena tengok initiate dahulu kan? Baru dia akan keluar nama pelajar. Tiba-tiba, eh mana nama pelajar saya ni? Uh, kena tengok initiate dahulu. Baru dia akan apa ni, um, generate semua pelajar dalam kelas saya. Bukan dalam dalam online kelas eh. Dalam grup saya, dalam team tu. Dia akan generate semua nama pelajar. Uh, ya? Yeah. Atau macam kalau kita nak ambil nak ambil kita punya attendance. Dan juga kita boleh ambil report attendance melalui historic attendance di sini juga. Sama ada uh, specific student ataupun kesemuanya sekali. Mengikut tarikh yang kita setkan. So itu berkenaan dengan attendance report dan uh, attendance app. Dan seterusnya saya nak share kepada tuan-tuan dan perempuan iaitu apps yang kedua, bulletin app. Ha, So bulletin M ni sebelah kalau kita nak send satu announcement big announcement lah kan saya kata big announcement dalam kita punya uh, channel. Uh, so ini saya punya public eh public group bukan private bukan class bukan PLC dan sebagainya. Ini adalah others. Saya kata ya eh, saya tunjuk eh macam mana kita nak create uh, create group kita akan klik pada teams join or create team tekan saja create team di sini. Ah uh, ni pilihan-pilihan dia yang kita boleh create untuk group kita. Sama ada nak create kelas bersama pelajar Ataupun nak create community bersama cikgu-cikgu yang lain Di dalam PLC group Ataupun nak buat uh, Nak create satu uh, administration punya group Bersama dengan fakulti Ataupun semua staff-staff di satu fakulti ha, Tetapi untuk um, Bulletin app ni Kita tak boleh gunakan untuk These three group Higa ni tak boleh Tak boleh eh Hanya boleh digunakan di other saja sebab demand for big announcement untuk club-club kita. Ha, kan? Kalau kita nak nak hantar announcement dalam staff, professional ataupun kelas, macam mana? Ha, kita pergi ke kelas kita. New conversation. Tekan A format. Klik new conversation dan tukar kepada announcement. Ha, ini cara, cara kalau kita nak hantar announcement di dalam kelas kita. Boleh ya? Seperti mana saya hantar announcement Contoh announcement di dalam ask the expert channel Di atas ni ha, Ni dia namakan announcement, saya hantar Ni Yang ini Ini announcement Okay, ni cara dia Tapi untuk club Saya lebih prefer pakai Bulletin apps dan juga hanya boleh di, di trigger ataupun di initiate Daripada um, Others group sahaja So ini adalah saya create daripada others group Bukan daripada kelas Bukan daripada staff dan bukan daripada um PLC saya create daripada others club science and math macam kata kan saya masuk dalam kelas saya ni dan saya nak hantar satu uh, announcement secara berperingkat macam kata pada minggu ni saya nak hantar satu announcement ataupun news eh ya. uh, macam news, kan? news atau announcement kepada semua pelajar ataupun peserta dalam kelas saya ni ah uh, kan pemilihan apa ni pemilihan apa ni wakil sains dan matematik akan datang Kita buatlah satu-satu announcement ataupun um, News kepada pelajar so, Macam mana nak buat dia Kita klik, uh, klik pada add tab Dan klik pada Bulletin Ah uh, tu bulletin, ni macam bulletin utama Macam berita tu kan Di bagi news, announcement dan sebagainya Dan bila saya klik bulletin Saya add Dia akan terus install aplikasi tersebut di dalam grup saya. Bentar ya. Saya eh, save. Ha, sebab apa? Ha, so untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, Bulletin app ni adalah di di dibina eh. Dibina menggunakan Power Apps. Power Automate dan juga EBA. Ada tiga aplikasi digunakan untuk create aplikasi bulletin ni. EBA tu um, <coughs> macam bot lah eh. <coughs> kita gunakan bot untuk membantu ataupun dari persegi FAQ kan kita akan pakai bot untuk bantu para peserta dalam kelab kita Power Virtual Agent PVA Ah, dia tengah install tu. Ah, dia tengah installing eh. Ambil masa sedikit. Sebab sekarang ni, maafkan saya, saya punya internet connection rumah saya down sebenarnya, TM. So sekarang saya gunakan hotspot saya, hotspot phone saya pula tu. So saya punya agak slow sikit. So saya harap tuan-tuan pun boleh follow lah takut ada macam suara saya lagging ke tak nampak screen ni kan. Ah uh, let me know ya. Ah uh, sementara menunggu ah uh, di install tu kan, ah uh, kita pergi kembali kepada chat tadi. Sama ada saya punya power automate tadi dah bagi reminder ke belum. Ah uh, kan? Bila saya klik chat, ah <coughs> uh, ni dia power automate yang pagi-pagi tadi tu. Bila saya klik power automate dia akan bagi reminder. Oh, okey. Saya kena pergi uh, saya kena follow up this message. Assalamualaikum ni kan, replies coach tadi. Habis uh, saya tekan view message dia akan bawakan saya terus ke dalam aplikasi ataupun di dalam conversation tersebut. Ha, ni dia, ya. Cara-cara kalau kita nak follow up. Semuanya akan di remind daripada Power Automate di sini. Nampak ya? View message dia akan terus bawakan kita di uh, conversation tersebut. Itu saja. Okay, back to here. Club sign and Max. Hopefully bulletin dah siap. So, sementara menunggu uh, tuan-tuan dan perempuan, saya bagi masa dalam seminit dua. Ada ada soalan tak berkenaan dengan uh, attendance app tadi tu? Uh, bagi saya, um, sangat berguna eh. Dan saya nak, saya nak eh. So, kalau boleh semua, apa ni, tuan-tuan dan perempuan, cikgu-cikgu di sini, sila pakai attendance app. Sangat berguna untuk kita nanti. Uh, tetapi, saya kena berbincang dengan, apa ni, IT admin untuk create di setiap tenant which is dalam close college community dan juga di politeknik. Ha, baru kita boleh pakai. Eh, InsyaAllah saya akan buat pada minggu ni lah. Kalau boleh ya. Eh? Tengok macam mana. Okey dah siap. Ha, ini kita namakan bulletin apps. Eh, saya kena allow dulu. Permission daripada Office 365 uh, Group. Dan juga Microsoft Stream. Hmm, namanya Allah. Okey, saya allow. Dan kita boleh gunakan serta merta. So, bulletin app ni adalah gabungan daripada Power Apps, Power Automate dan juga PVA. Ha, ni kita terima dengan bulletin di mana semua peserta, ya, semua members dalam grup saya ni, dia boleh tengok apa-apa bulletin yang saya post announcement ke news ke dan sebagainya, mereka boleh lihat di sini. Apabila pelajar tu tengok kan, oh ada customer update. Ha, ni, ni hanya template saja eh. Template saja yang dibina oleh mereka. So bila kita tengok customer update, oh ada update lah daripada admin. Bila saya klik ya, yeah, sales ni, dia akan bagi gambar. Ya, yeah, yang pertama saya gambar. Barang serta dengan kita punya details di bawah ni. Tajuk, details dan sebagainya. Ha, ni kita panggil um, news ataupun bulletin untuk kita punya aplikasi tersebut. So, misalnya kata kalau kita nak kita sebagai admin eh, kita nak create bulletin untuk bagi semua lihat macam mana kita nak create. Ha, ya itu yang pertama eh. Untuk admin ataupun member ataupun owner of the group, dia akan nampak yang ini. Bulletin dan juga manage bulletin. Ha, manage bulletin, bulletin di mana kita sebagai owner, kita boleh create kita punya own bulletin dan post kepada mereka di dalam team. Mereka uh, mereka, diorang ni ataupun member ni hanya boleh nampak yang ini saja, bulletin tab saja. Tetapi kita, kita boleh nampak bulletin dan juga manage bulletin sebab kita owner. Sebab tu kita boleh nampak manage bulletin. Bulletin ni hanya boleh dilihat oleh kita dan juga team member dalam grup kita. Of course lah kan. Macam mana diorang nak, nak lihat semua informasi kan. Uh, semuanya akan dapat dilihat di di dalam bulletin di sini. Kalau kita punya space kan, di sini dan juga di sini juga untuk kita create. So, misalnya kata kalau saya nak create satu bulletin, satu announcement kepada uh, peserta saya di Club Science and Math, kita boleh terus create new bulletin. Tetapi sebelum saya create new bulletin, kita juga boleh uh, apa ni lihat ada beberapa topik yang saya dah publish. Nampak ya? Ada beberapa topik yang saya dah publish, misalnya kata yang tadi tu kan. Dan kita boleh klik dia. Kita boleh edit, ya. Kita boleh edit, delete ataupun unpublish. Saya katakan, ala saya rasa one saya tak nak delete, saya nak simpan. Ha, so kita letak unpublish. Maksudnya dia takkan view di dalam bulletin tu nanti. Ha, untuk simpanan kita lah. Ha, misalnya kata kalau ada kesilapan daripada segi gambar ataupun perkataan, kita boleh edit. Alright. Kita punya space di dalam manage bulletin. Itu yang pertama. Yang kedua, sebelum kita create new bulletin, eh, saya tengok eh. Bila saya tekan saja new bulletin, saya boleh terus create saya punya own bulletin. Kategori apa? Ah, kategori ni, eh Wan, dekat dalam ni dia dah ada siap-siap kategori, fix kategori eh, yang saya boleh pilih. Masalah ni sekarang ni, saya nak create saya punya own kategori. Bukan gunakan kategori yang dah ready. Boleh tak kalau saya nak editkan dia? Boleh, tak ada masalah ya. Nak edit dia di mana? Bukan di sini. Ini adalah semua apa ni content yang dah ready untuk saya create di bulletin. Untuk setting dia, saya back balik. Saya tekan back. Dan saya akan tekan kepada gearbox di sini. Gear box eh bukan gear box gear icon Bila saya tekan gear icon Di mana saya boleh terus edit eh kategori di sini nampak tu? Kita boleh delete Kita boleh update Dari persegi FAQ pun kita boleh delete Kita boleh update kategori Dan juga link pun kita boleh update Dan delete dan sebagainya Haa ni kita panggil general di mana kita boleh setting kita punya kategori dan sebagainya ataupun bucket Alright so sekiranya selesai Back to bulletin saya create new bulletin. Saya akan pilih kategori. Saya akan berkenaan dengan employee resources. Dan sampai apa ni sampai bila saya nak make it feature ni. Kita punya bulletin ni. Misalnya katakan saya nak buat apa ni. Uh, saya nak letakkan apa ni announcement ni. Selama satu week. One week ya. Yeah, satu minggu untuk features. Features ni maksudnya dia akan letakkan announcement tu paling atas sekali. Ha, kan? Mana-mana yang bulletin yang lama tu dia akan turun ke bawah. Ha, so bila pelajar tu buka bulletin Di sini kan Dia buka bulletin Dia akan terus nampak features Oh Paling atas sekali Paling hot topic ha, So kita boleh make it feature Selama seminggu ke Dua minggu Ataupun sebulan dan sebagainya Okay mungkin eh Saya punya bulletin ni Saya tak nak hantar sekarang Saya nak hantar by schedule ha, Kalau nak hantar by schedule misalnya kata kan Saya nak hantar bulletin ni Untuk isteri minggu depan Tapi saya dah prepare Dan belum publish lagi Atau ha, apa Prepare dahulu dan dia akan terus automatically schedule dia akan automatically post dalam bulletin pada minggu depan hari Senin. Alright, make sure kita kena klik dulu schedule on. Pilih tarikh bila kita nak post kan kita punya bulletin ni. Isnin minggu depan hari apa? 12 hari bulan. 12 hari bulan 4 pada pukul berapa kita nak publish tu? Pada pukul 9 pagi misal kata. Alright, ini kalau kita nak publish by schedule lah. Kalau kita nak publish sekarang, ah, tak payah. Kita off saja. Dan kita boleh letak cover image macam tadi tu. Cover image. ya, Cover image. Kita boleh pilih sama ada kita nak letakkan image yang dah ready. Ataupun kita nak add image yang daripada PC kita. Pun boleh juga. Alright. Selepas sudah. Title. Apa ni. Ah, kita letak lah eh. Ya. Ah, announcement. for next activity. Bisa kata kan? Ini kita punya title, announcement, dia punya apa ni subhead dan kita punya content. content pun kita boleh letak ya. Saya kata letakkan test. Kita boleh boldkan dia, italic, underline dan juga kita boleh sertakan link sekiranya kalau kita ada link untuk mereka access daripada website ataupun daripada apa ni link-link yang tertentu. Ah boleh juga ya. Letakkan link dan juga kita boleh buat bulleting ah ha, bullet eh kalau nak buat 1 2 3 kan saya kata satu item 1 enter item 2 ha, Ini kita panggil bulleting ataupun point berbentuk point dan juga ada pelbagai option yang kita boleh guna pakai bila kita expand ada pelbagai yang kita boleh pakai nak align kan kita punya text ke nak align kan dia ke kanan ke ke kiri dan sebagainya kita boleh align kan dia di dalam kita punya body dan juga sekiranya ada apa-apa um, link untuk as dia punya reference, ha, kita boleh letakkan URL ataupun nama. Nama website tersebut dan link dan siapa dia punya author. Uh, ha, ni kita panggil announcement ni eh, berbentuk bulletin. Itu saja yang kita nak share kepada orang. Simple saja. Yang paling penting bila kita nak publish tu. Kan? Misal kata saya nak publish hari ni, tak nak tak nak minggu depan kan? Hari sini kita offkan dia dan saya save. Selepas saya save, saya klik publish kan? Kalau tak nak publish hari ni, mungkin petang nanti kan? Petang sikit lah kot. Kan? kita boleh publish kemudian. Tapi belum publish lagi. Dia save saja dalam draft. Bila kita nak publish, kita klik publish, baru pelajar tu boleh nampak. nampak ya? Ada satu um, bulletin yang ada create announcement for next activity. Ada publish pada hari ini. View ni kosong lagi. Tak ada orang view. Sedih kan? kan? Kalau boleh kita nak apa ni, encourage semua view kita punya bulletin. Ha, kalau kita nak encourage semua orang view kita punya bulletin, so kita kena make it feature. Edit, make it feature for week ke kan, for month. Ha, mungkin adalah penting eh, untuk mereka tengok. Ha, dan kita klik save. Dan publish again. Ha, bila kita letakkan bulletin dah kan, eh, bila saya klik bulletin, nak check balik kan, klik bulletin kita tengah nampak eh, paling atas sekali. Ah, the feature tu, feature announcement for next activity. Ah di mana pelajar tu klik saja, dia akan nampak gambar, tajuk dan juga konten kita di dalam bulletin. Boleh ya? Eh? Ah ni quick demo daripada saya bagaimana kita nak menggunakan bulletin apps. Tetapi hanya boleh digunakan di dalam others punya group. Ah tak boleh guna dalam kelas. tak boleh guna dalam PLC, tak boleh guna dalam staff group. Ha, sebab demand for others group Sama ada kalau kita nak buat group yang besar bersama dengan pelajar lain ataupun staff-staff yang lain Ataupun club-club kita nak create kan, kita boleh gunakan bulletin Okay itu berkenaan dengan bulletin dan juga ha, sebelum saya tamatkan Kita juga ada FAQ ha, FAQ untuk pelajar, sekiranya kan kalau pelajar ni nak tanya soalan Ataupun peserta dalam group ni ataupun member dalam group ni Nak tanyakan soalan kita juga boleh sertakan FAQ di dalam FAQ space di sini. Ah, ha, yang tu kita kena edit lah. Untuk edit FAQ, kita boleh pergi ke mana? Pergi ke manage bulletin. And then, klik pada FAQ punya tab di sini. Di mana kita boleh create apa-apa saja FAQ. New FAQ create saja berkenaan kita punya group ni. Ah, ha, misalnya katakan ada pelajar tu, macam mana nak register? Macam mana nak register apa ni program ni? Macam mana nak register program tu? Ah ha, so kita bagi FAQ ataupun soalan berbentuk FAQ di dalam kita punya bulletin juga. Boleh, tak ada masalah ya. Ah ha, so far ada satu sajalah. Ini contoh ya, contoh saja. Alright? So itu berkenaan dengan FAQ. <coughs> so now, saya dah ajar macam mana nak pakai attendance app dan juga macam mana nak gunakan bulletin app. Semua aplikasi ni adalah apa ni di create melalui Teams app template. Ha, di mana kita kena create dahulu dan kita boleh guna pakai. Tetapi hanya untuk bulletin app kita boleh pakai sekarang. Ha, sebab memang team, Microsoft Teams kan dia dah add dah bulletin app siap-siap untuk uh, semua orang pakai. Tak perlu nak kena create. Tetapi untuk attendance app kita kena create dahulu. Kita kena configure. Ha, sebab yang ini adalah on demand. ya yeah? On demand apps. Baru kita boleh pakai. Alright. So, Tanpa melekatkan masa, kita ada lagi setengah jam dan banyak lagi aktiviti yang saya nak share kepada tuan-tuan dan perempuan. Sekarang tiba masa untuk kita bermain kahoot. <laughs> yeah. Kita akan, saya nak test, eh. saya nak test kita punya knowledge. So far daripada hari yang pertama sampai hari yang ketiga. So apa yang kita dapat. So saya nak minta jasa baik tuan-tuan dan perempuan, sila pergi ke kahoot.it. Ha, pergi ke website ataupun lebih mudah sekiranya kalau kita menggunakan telefon bibit ataupun smartphone scan saja ataupun boleh akses kepada website dekat dalam phone kita tu kahoot.it dan saya akan ter, saya akan ter, apa ni apa ni uh, showkan di punya kod tu nanti tapi bagi saya lebih bagus menggunakan smartphone eh sebab soalan tu akan paparkan dekat skrin saya dan jawapan tu kena akan paparkan di skrin tuan-tuan dan puan-puan juga saya lagi, saya lagi saya lagi suka pakai phone lah sebab yang kahoot ni adalah based on uh, speed and accuracy okey dia akan based on speed and accuracy. Even kalau kita tahu jawapan dia, kalau kita jawab lambat, ah ha, itu pun ciri juga. Alright. Secara so, nak join mudah saja. Pergi ke website, type saja kahoot.it dan saya akan bagikan kod kahoot tersebut sebentar lagi. Tarih, ya, saya akan papar kembali skrin saya. Okay. Saya akan share screen saya sekarang. Alright. Dan kita akan main kahoot tersebut. So tunggu sebentar. Dia punya pin masih loading. Okey, itu pin kahut kita. Ah, ha, ini kuis ya. Eh? 597, saya akan copy ya. Eh? Dia punya kod dia, 597-5236. Saya akan copy dan masuk ke dalam kita punya chat. Mana-mana ha, yang nak akses, boleh terus copy dan paste saja. Sesiapa so, yang pakai laptop. Sebentar ya, eh? saya akan paparkan balik sebentar lagi. Okay Okey, itu kod dia. laju eh. Yang join. Come on. saya bagi dalam masa 30 saat dan saya akan start ya. Saya akan mulakan dalam masa 5 saat. 5 4 3 2 1 dan saya akan mulakan sekarang. 10 soalan saja ya. Soalan yang pertama. you want everyone else to wait at the lobby until you're ready to admit them. It's refer to which meeting option. Ah, ha, kita nak semua orang tu tunggu dekat lobby eh. Tapi kita seorang masuk dulu sampai kita admit mereka masuk dalam kelas kita. Only you. Ah, ha, yang lain tu bukanlah people in my organisation tak boleh. Everyone tak boleh. Itu salah. Hanya only you saja. Itu so, jawapan yang betul ya. Dan mari kita lihat tempat lima teratas. Wah, Wida, Hana Rahman, Hanim, Ayu Aziz dan juga MBR Mari kita lihat soalan yang seterusnya <tut> True or false Eh true or false pula bukan? Ni bukan? Parti percuaiz Oh okay Oh ni puan Dah sahaja ni Mari kita belajar 2, 4 5 4 tiga, dua, satu dan selamat. Jawapan ni ialah breakout room. Okey, tu jawapan yang betul. Next question. Ah, sebelum tu, tengok siapa tempat teratas. Wow, Hanan Rahman, Ayu Azni, MBR1 dan juga Mimi ER. Next question. Soalan yang ketiga. How can I access stream Tiga, dua, satu dan tamat. Yes. Kita boleh access stream di mana? Di mobile app dan juga di dalam browser. Itu je paling betul. Eh? All of the above. <coughs> Okey, Mimi ER, Syahida, Julia, Mazlina dan Saul. Kita lihat next question. Soalan yang keempat. Ya yeah, Jawapan dia adalah inside ya. Yeah. Itu jawapan yang betul. Apa nak tengok view help your catch up your students teams activities. Sama ada diorang ni okey ke tak okey ke kan. Aktif ke tidak kan. Ah, uh, so kita tengok daripada inside. Still lagi, Mimi, Shahida, Julia, Mazlina dan juga Wafi. Next question. Soalan yang kelima, true or false saja. You can edit the auto-generate. Itulah. Yes. So jawapan adalah betul eh. Kita boleh edit the auto punya transcription. Seperti mana saya tunjuk tuan-tuan dan perempuan. Kita boleh edit kita punya transcription ataupun subtitle di dalam stream. Mari kita lihat. Mimi, Syahida, Mazlina, Hani dan juga Zurina. Uish. Semua all ladies ni mana lagi? Guy ni. Mana lagi encik-encik kita ni? <laughs> Baiklah, soalan seterusnya. Tiga, dua, satu dan tamat. Ya, yeah, jawapan ialah organize and assign task. Itulah planner. Apa ni, kita punya aplikasi, aplikasi planner yang boleh buat untuk kita. Kita lihat. Mimi, Syahidah, Mazlina, Zurina dan Rahman. Ya, ada Encik Rahman di situ. Next question. Ya, yeah. jawapan ni ialah tiket ya. Yeah. Kita boleh gunakan suara instead of typing di dalam word document. Kita lihat tempat lima teratas. Mimi, Syahidah, Mazlina, Zurina dan juga Hani. Next question. Soalan nombor lapan. Okay, thank you. Thank you. Yes, jawapan ni ialah organizer, producer dan presenter sahaja. Tak ada broadcaster, tak ada broadcaster dan tiada initiator. Salah, okay? Jawapan yang paling betul ialah ini. Next, tengok eh, siapa teratas. Mimi, Syahidah, Hani, Rahman dan juga Wafi. Next question, nombor 9. True or false sahaja? Jangan yeah, confuse, betul-betul. Salah jawapan ni eh. Ha, producer mana boleh pakai website dengan mobile. Dia kena pakai Teams desktop client. Dia orang tak boleh join melalui uh, mobile dan juga website. Macam mana pun kena pakai Teams desktop client untuk menjadi producer role. Ah ha, jawapan ialah salah. Bukan betul. Ah ha, saya cakap tadi eh. Hati-hati baca soalan. <laughs> Alright. Hani, NSN, Panzi, Mimi R dan Shahida. Baiklah. Soalan yang terakhir. Tiga dua, dua Satu Yes Baru tadi kita belajar Power Automate Ya yeah? So this is our favorite apps Untuk automation So mari kita lihat ya yeah? Siapakah tempat tiga teratas Oh uh, Berdebar-debar ya yeah? Pansi nombor tiga Nombor dua Nombor satu Okay Itu berkenaan dengan kita punya Kuis pada hari ini, ya. Yeah. Tahniah semua participate saya nampak kan. Yeah? Bila soalan tu keluar pop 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 pop. Cepat betul jawab. <laughs> Macam mesin gan. Alright. So, aktiviti kita yang seterusnya Sebelum kita tamatkan sesi kita Okay so saya minta jasa baik tuan-tuan dan perempuan Lepas ini saya akan berikan dua feedback form Yang pertama feedback form daripada um, company kami Adobe show dan juga yang kedua Tuan-tuan uh, dan perempuan kena isi feedback form daripada Microsoft Malaysia Okay so sebelum kita nak redeem kod ni Kod untuk uh, program ni Kita kena isi dulu dua form Iaitu yang pertama Feedback form daripada pihak kami Iaitu yang kedua Uh, feedback form daripada pihak Microsoft Malaysia. Okey, saya akan paparkan feedback form yang pertama dahulu. Sebentar ya. Eh. Saya akan copy teruslah dalam kita punya tu kan, senang. Boleh terus akses. Saya copy link ni dan saya akan paste di dalam chat kita untuk mudahkan semua akses. Font size. Jom. Yeah, you go. Okay, access ya. Eh feedback form yang pertama. So peserta boleh terus akses dalam chat ya. Saya letak dalam chat. Okay, yeah, saya akan share balik skrin saya. Okey, saya akan paparkan balik. So sila isi feedback form yang pertama dahulu. Dan saya akan letakkan feedback form yang kedua di dalam chat juga nanti. <tuh> Dekat saya pun dah mula sakit. <laughs> Alright. Nak access. Tak boleh access, Cik Wan. Oh, tak boleh access, saya. Eh. Maafkan saya. Saya lupa. Maafkan tak saya. saya. <laughs> okay, saya akan letakkan dia sebagai anyone can respond. Okay. Uh, cuba refresh balik page tersebut dan cuba try semula. Mesti boleh. Saya lupa lah. Ingatkan pakai semua pakai IDJP PKK. Boleh ya? Eh? Dekat chat ke? Ah, dekat chat. Boleh juga. Access dekat situ. Dan saya akan sertakan link Untuk feedback form yang kedua Iaitu Microsoft, daripada pihak Microsoft Di dalam chat juga ya Saya akan send sekarang So mana-mana yang dah siap tu Tanpa melanggarkan masa Saya akan post feedback form yang kedua Make sure that ya Setiap orang kena submit dua feedback form Seperti apa yang saya mention tadi Yang pertama daripada pihak kami Dan yang kedua Daripada pihak Microsoft Ah, ha, tu dia Saya baru saja send dalam chat Kita lihat ya Mana-mana yang dah Okay, kod yang kedua saya akan paste lagi sekali ya. Eh. Kemungkinan dah dah apa dia dah tenggelam kat atas sana. <laughs> saya akan paste lagi sekali uh, form yang kedua di dalam chat. Alright, itu dia. Form yang kedua. Saya baru send dalam chat tadi. Wajib ya, wajib diisi untuk setiap peserta. Uh, form yang pertama dan, dan form yang kedua. Dan saya akan paparkan form yang kedua di dalam skrin saya juga. Ha, uh, ini dia, daripada pihak Microsoft. Hmm. <coughs> So, saya bagi dalam masa satu minit dan kita akan teruskan dengan kita punya next, last activity. ya. Eh. <coughs> lagi 30 saat dan saya akan teruskan <tuh> Okey, baiklah saya akan teruskan dengan kita punya next activity Iaitu berkenaan dengan uh, MEC, Microsoft Education Center Di mana kita boleh redeem kita punya achievement code Untuk semua peserta pada hari ini So, seperti apa yang tuan-tuan nampak dekat skrin saya kan Step yang pertama, sila follow eh Step by step kita akan buat Sekejap eh balik. So, step yang pertama Sila layari education.microsoft.com saya akan copykan link tersebut dan paste di dalam chat kita. Tidur. Okay. Saya akan shortenkan link dia ataupun saya akan kecilkan. Okay. Layari education.microsoft.com, ya. Yeah. Sila gunakan ID ya. Kita boleh gunakan mana-mana ID Misalkan katakan Wan sebelum ni saya dah pernah attend training tau Attend Microsoft training Tapi saya pakai ID yang lain Jadi Saya punya personal ID Ataupun ID institusi yang lain ha, Tak apa Kita boleh pakai kan ID Kita sambung balik kita punya jenis tu Jangan pakai ID yang baru Mana-mana ha, yang masih baru Yang baru Baru saja hadir training Dan baru nak redeem Pada kali yang pertama ha, Sila pakai ID institusi Boleh ya layari education.microsoft.com okey sign in eh pakai kita punya ID dan juga password seperti biasa dekat atas kanan tu dia akan bagi tahulah sign in lepas kita sign in ya yeah, macam ni dalam paparan saya ni kan sign in dah selesai sign in dah letakkan password dan sebagainya lepas kita sign in sila klik pada kita punya profile tu kita punya profil atas kanan tu ada dia punya bulat tu gambar kita kan and then klik saja and then lepas tu klik redeem achievement code ha ni saja step yang mudah aje sign in dahulu dalam portal um, education.microsoft.com lepas sign in klik pada kita punya profil atas kanan dan klik pada redeem achievement code tu saja lepas ni saya akan paparkan dia punya code di dalam chat dan juga di skrin saya Okey, saya akan share kod dia sekarang. Ini kod dia. Saya akan letakkan dalam chat. Hanya copy dan paste saja ya. Untuk mengelakkan tiba-tiba tak boleh claim kan. Ha. Better copy paste saja. Ini kod dia. Sila redeem. Jangan tak redeem. Lepas kita tekan redeem achievement code tu kan, dia akan bagi paparan yang macam ni. Ha, kita copy saja kita punya um, code tu and then paste dalam kita punya redeem code di sini. Sekarang ni semua elektronik je, tuan-tuan dan perempuan. Mana-mana ha, kita nak pergi, bawa je kan. Ha, access dekat internet. Ha, kalau nak print letter pun tak apa. Nak print ha, kejap lagi ke, besok lusa sebagainya, print kemudian. Yang penting kita dapat set dulu di dalam online. Itu paling penting. Cik Wan, display dia punya redeem code tu? Okey, ya. Yeah. Uh, code dia pun saya dah letak dalam chat kalau nak copy dan paste lah. Untuk, uh, untuk mudah. Okay, T-WBFEE 7321. Puan, saya ter, terlepas pandang nak redeem tu dekat mana? Hari ini dekat mana eh? Uh, Puan dah sign in dah dalam education.microsoft.com Okay, dah sign in. Sign in, Puan klik pada uh, atas kanan tu kan kita punya profile yang bulat tu. Uh, klik pada profile kita lepas sign in and then klik pada redeem achievement code. Sekejap Cik Wan, kita pakai email 8. institusi kan? Ya. Yeah kalau untuk yang pertama kali, uh, attend training dan redeem code, saya sarankan pakai email institusi. Kalau saya boleh banting, boleh banting lah kan? Ya betul Puan. Exactly. Hmm. Saya dah cuba masuk ni tak boleh. Tak boleh? Boleh boleh banting tak boleh? Tak boleh. Saya cuba lagi sekali sekejap. Cuba Puan. Kalau cikgu tak ada account, cikgu create account baru. dia boleh juga kalau kita nak claim melalui ha, kita punya personal email ke apa kan. boleh juga tak ada masalah. Ada juga guru-guru dia lagi dia ada banyak kan. Dia pernah pernah redeem sebelum ni. Dia pakai dia orang punya personal email pun boleh juga tak ada masalah. Boleh ya guna personal email? Boleh, tak ada masalah. Ha, nah, itu sebenarnya untuk simpanan kita je. Ah, nanti bila kita dah tak, contohlah kan, kalau macam kita dah apa ni, um, dah tak pakai ID itu mungkin kita dah keluar daripada institusi uh, so kita kena ambil lah kita download ke kita punya cert tu ataupun dah sebagainya kita simpan lah dekat kita punya PC dan sebagainya hmm. itu semua nak bagi saja. tak boleh masuk lah Cik Wan ya yeah, saya tak boleh masuk lagi kenapa tu Puan tak boleh masuk tak tahulah saya pakai ID apa tu uh, email saya lah pakai email so, oh, apa dia cakap uh... Sejaknya. Kalau puan nak pakai email apa ni, email rasmi pun boleh juga puan. Email apa ni, JPP, JPPKK ke ataupun email uh, .gov pun boleh juga, tak ada masalah. Tak semestinya kena pakai email uh, poli. <coughs> Tapi ni memang email yang ada. Ni je the only email yang saya oh. ada. Oh ya ke? ah. Yang nah. untuk untuk tim ah, saya, email apa? Ah, uh, poli banting. Okey, faham-faham. Okey, okay. baru oh. masuk lepas empat kali cuba. <laughs> Allah. <laughs> Alhamdulillah okay, okay. boleh juga okay. ya. Eh? Okay. Right. Lepas tu saya nak masuk redeem tu under products eh. Okay. Ha. Lepas pun sign in tu kan dekat atas kanan tu ada satu uh, apa ni apa ni option. Dia namakan profile. Profile kita. Muka kita lah atas kanan tu. Uh, klik yang bulat tu. Profile kita tu. Nanti kita akan nampak satu option. Uh, redeem oh, achievement redeem code. Achievement code. Okay. Yes. Dekat redeem achievement code baru kita masukkan code tu. Tu saja. <coughs> Ah, ada juga peserta yang sebelum ni pernah complete eh. Wah, Puan Ernie eh. Banyak tu. Terbaik. tunjuk juga. Ada ha, tunjuk tunjuk. boleh je. Achievement kot. kita dah dah attend kelas daripada hari Senin hari Selasa sampai hari ni kan? Of course kita kena show. Cik Wan, kod tu uh, letak dekat meeting chat ke kat mana sebenarnya yang? Ha, letak juga tadi. Ha, tak saya, saya dah? paparkan dalam meeting. Okey tak apa, saya akan letakkan balik mungkin dah tenggelam. <laughs> saya akan klik balik dan saya hantar semula. Ya eh. Ah, tu Puan, Cepat. Copy. Saya baru hantar tu. Copy paste saja. Ha, ah, tengok sijil kat mana ya? Ah, tengok sijil. Ha, ah, Puan pertama kali pertama kali ha, ah, hadir training ataupun sebelum ni pernah? Ah, uh, first time. Oh first time. Okey nak tengok sijil. Nanti Puan pergi kat profil kita. Dekat atas profil kita tu kan. Klik profil yang kanan atas tu. And then tekan yeah. view profile. Ah, uh... oh, Ha, dia akan simpan dalam kita punya profile. My profile. Ah, okey So tekan right. view transcript lah no, eh. Encik hmm. Cik Wan, kenapa duration dalam certificate tu 5 hours eh? Dia bukan 9? Ah, ha, kalau ikutkan ha, itu yang ditetapkan oleh uh, Microsoft, dia ada, dia tak, dia tak macam, dia bukan macam 9 tau puan. Actually kita tak boleh, um, kita tak boleh customize masa tu. Dia bagi macam 2 jam, 1 jam, 2 jam, 4 jam, lima jam, lepas tu tiba-tiba dua hari. Satu hari, mana boleh kan? Ha, tak, tak, mungkin kita punya sesi ni dua hari sebab kita ikut jam sebenarnya. Aa, so, itu apa yang saya dapat daripada Microsoft lah. Kadang ada juga cakap, eh Wan kenapa lima jam? <laughs> sebab kita punya training sepatutnya, apa ni, conduct satu hari saja. Tetapi kita lepas kita bincang dengan pihak apa ni, pihak IT, kita conduct hanya separuh hari. kira-kira tiga -kira jam, tiga jam dan tiga jam. Ha, kira, kira kalau kalau kita total kan satu hari saja. Ha, tapi dalam dalam apa ni Microsoft punya app tu yang saya nak apply untuk cert ni hanya ada 5 jam. Lepas 5 jam tak ada 6 jam, 7, 7 jam dan sebagainya. Dia terus pergi kepada 2 hari. 2 days. Ha, kira kalau 2 days tu memang, memang total lah puan. Kira macam satu hari pagi petang, pagi petang. Ha, kita punya eksasi kita bukan pagi petang, pagi petang. Hanya separuh hari saja. Ha, tu saya tak berhenti mengapalah. Tapi saya ada take note dalam saya punya apa tu. Dalam saya punya sistem tu saya letak 9 jam lah of course. Tapi tak, tahu kenapa dipaparkan lima jam juga. <laughs> oh, okey baik. Terima kasih. sama Ah, saya nak tanya eh, saya tadi log uh, login yang apa Microsoft Microsoft ni, uh, profile saya dia un, dia tulis unknown, tak, tak ada tulis nama. Unknown name. Saya unknown. nak rename Ah, uh, saya nak rename dekat oh. mana Ha uh. Oh, kalau puan tekan sijil puan tu? Ah, uh, Tu, letak name. apa? Unknown name. Oh, boleh puan letakkan screenshot tak dekat ni? Dekat chat. Saya nak tengok screenshot. Okay. Ah, ha, pelik tu sebab dia akan baca melalui ID eh. Ha. Uh Hmm, sepatutnya dia akan baca nama kita melalui sebab ID. Tadi tak boleh login. So saya login guna Gmail. Okey. Adalah to Gmail pun tu letak nama apa? Dia akan baca nama eh. Ah, saya datuk. Ah, ha, itu sepatutnya dia akan keluar saya datuk lah. Ha. Seperti dia akan baca nama melalui email tu. Name saja dia akan baca. Ha, dia keluar gitulah. Tu saya dah hantar dekat chat. Eh. Hmm, yang ni saya, saya tak pasti puan sebab kita gunakan private kan, eh? private email. Kalau ikutkan dia akan baca nama, bacakan nama. Tapi tak apa puan, puan simpan kod dulu yang kod mm -hmm. saya saya paparkan tadi and mm -hmm. then cuba puan apa ni sign in pakai ID ID apa ni? ID institusi ataupun ID rasmi. Cuba lagi sekali nanti. Boleh so, je. Uh, so, so, uh, sebab saya open pada semua. Sebab tadi ni. saya try sign in pakai institusi tu tak tak boleh nak masuk. Ah, tak masuk eh. Ya, hmm. eh, tu saya terpaksa cuba cuba try lagi puan. Maksudnya tadi macam ada puan tadi tu kan. Ah, hmm. percubaan pertama kedua tak boleh. Bila yang kelima baru boleh. Ah, tu mungkin masalah hmm. apa ni internet connection ataupun server dan sebagainya. Boleh bagi semua kod puan. kodnya. Ah, boleh boleh tak apa. Puan simpan dulu kod tu. Hmm. Nanti kalau puan nak key in kemudian pun tak apa. Ah, sebab saya akan openkan apa ni ah, sampai hujung minggu ni saja. Betul kan biarkan kami akan closekan dia. Ha. Hmm. Nanti bagi semua kodnya. Ah, saya dah letakkan dalam ni. Ataupun pun boleh take note eh. Saya akan letak dalam chat lagi sekali. Kod dia. Dan pun copy dulu. Letak dekat mana-mana. Okey, tu dia. Okey, tu mesti. Hmm. Sama-sama pun. Nanti saya akan bacalah dalam sistem. Siapa yang attend eh. Siapa yang attend. Siapa yang claim. Kita tahulah. Mana yang error. <coughs> A uh, KY nak tanya. Ya puan. A uh, sebab saya first time, first time ni, kalau hmm. kita macam next next courses adakah di offer JPKK ke atau automatically akan di offer yang peserta yang sedia ada? Dia ya, macam mana tu puan? Saya tak faham. Dia punya next next apa next session next training uh, tu kan? Kalau ada kan? Kalau ada uh, lah. Kalau uh -huh. ada. Adakah kami yang peserta saya first time join yang sedia ada di akan di panggil ataupun kita tunggu iklan oleh JPKK Terus iklan Ini automatik uh, nama kita akan di offer untuk next Oh station. okay, faham ha -ha. Mm -hmm. Okay, so uh, itu sebenarnya um, CJ ni set ni hanyalah hak sesiapa saja yang hadir untuk setiap sesi terpulalah kalau macam orang tu tak pernah hadir ke ataupun orang ni pernah hadir sebelum ni kalaulah kalau diorang nak attend the next session, kena daftar dahulu. Ah, tu pentingnya registration. Ah, tak ada saya, macam masa saya yang tak? next next tu kita akan di macam ni saya orang bagi tahu kan kalau next tu Oh tak ada buat. Kita nak macros ah tak ada. Tak ada. Ah tak ada. Yang tu kita kena kita akan initiate daripada pihak kami ataupun oh. pihak kami. Oh. Ah bukan oh, dekat okay, automatically okay. automatically panggil ya. Yeah. Okey, terima kasih. Sama buat. <coughs> Good question ya. Yeah. Okey, so saya, saya saya rasa semua dah, dah redeem. Mana-mana yang tak boleh redeem tak apa eh. Ha, simpan dulu kod tersebut dan kita boleh redeem kemudian. Mungkin kita punya internet connection tu slow dan sebagainya. Tak apa. Ha, saya faham. Saya pun sekarang ni internet connection saya memang slow. <laughs> ha, so mungkin ada uh, sebabkan itulah kita tak boleh nak login dan sebagainya. Simpan dulu kod tersebut dan kita akan boleh redeem kemudian. Ke petang ke malam dan sebagainya. Okey, saya akan teruskan. Sekarang pun dah pukul 12.38 dan kita akan tamatkan kita punya sesi as soon as possible. Next sesi. Oh, group foto. Jom. Kita ambil gambar beramai-ramai. So, saya minta jasa baik tuan-tuan dan perempuan. Mana-mana yang boleh on camera, sila on camera. Kita akan tangkap gambar beramai-ramai. Sekejap eh. Saya sekarang buat jap. Biasalah puan, tuan-tuan dan perempuan. Saya kerja kat rumah. Saya punya, memang kita orang semua work from home. <coughs> saya akan on camera saya. Saya stop recording dulu.